eh uh, berada dalam keadaan sihat insya-Allah. Jadi pada hari ini, seksyen keuangan Jabatan Timbalan Naik Chancellor Pendidikan dan Inovasi akan uh, membawakan sesi taklimat yang bertajuk apa itu audit aset? Buat salah, tak buat lagilah salah. Taklimat ini akan disampaikan oleh Puan Syahirah Zawawi, Penolong Bendahari Unit Aset Jabatan Bendahari UTM. Um sebelum sesi taklimat ini saya ingin menjemput Puan Nazatu Hidayah. Kewangan Jabatan TNCPI untuk uh, menyampaikan sedikit uh, briefing lah Sebab uh, sesi taklimat ini sebenarnya adalah bagi uh, menya uh, menggantikan uh, amalan sebelum ini Iaitu kita buat uh, mesyuarat pengurusan SLA yang uh, kita akan buat setiap tahun sebelum uh, sesi audit dibuat lah Jadi tanpa melengahkan masa saya menyerahkan uh, kepada Puan Nazatullah untuk seterusnya Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry ya, eh, saya punya kamera kalau saya buka pun tak tak nampak. Ada problem maksudnya. Muka tak nampak kan? Okay, saya tutup je lah. Uh, okay, Assalamualaikum. Uh, pertamanya saya mewakili Cik Jeffrey bin Selamat lah. Sepatutnya Cik Jeb yang opening. Cik Jeb ada meeting yang tiba-tiba tukar masa. So, saya mewakili Cik Jeb dan tim kewangan pejabat uh, TNCPI mengucapkan terima kasih kepada Puan Peceramah Puan Nur Syahira kerana sudi untuk meluangkan masa bersama-sama peserta kita lah, peserta uh, pegawai pemeriksa aset uh, Jabatan TNCPI sebab yang dijemput ni adalah semua yang terlibat dalam aset alih uh, Jabatan TNCPI lah seperti mana yang uh, Kakak pengurusi cerita tadi uh, peserta apa ni biasanya kita akan bagi sesi taklimat khas lah untuk untuk semua yang mengaudit Tapi tahun ni kita buat kelainan sedikit Kita jemput Puan Syahira Untuk bagi taklimat Mungkin view Syahira lebih Besarlah maksudnya tengok Satu UTM kan macam kita Kita tengok JTNCPI je Mungkin boleh le uh, share lebih banyak lah uh, Kepada semua peserta Termasuklah kita orang sekali ni Okey, uh, Tanpa melengahkan masa kita teruskan Kepada, uh, kepada peceramah lah Sebab kita dah ambil masa 10 minit ni Okay, saya tukar, teruskan pada Syairah lah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasihlah kepada pihak TNCPI sanggup menjemput saya, sudi-sudi uh, menjemput saya. Okey, untuk hari ini saya mendapat maklumat untuk memberikan sedikit pencerahan berkaitan dengan uh, pemeriksaan aset alih dan juga kita akan sentuh sedikit berkenaan dengan import aset lah. So akan ada dua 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 perkara penting yang uh, different lah. So saya pun ada different slide tak sempat lagi combine. So kita akan mulakan dengan uh, pemeriksaan aset alih lah. So seperti yang kita tahu setiap tahun aa, kita memang diminta untuk melakukan pemeriksaan aset alih ini sekurang-kurangnya setahun sekali. Dan bila dimaklumkan ataupun dinyatakan setahun sekali tu. So setahun sekali je lah kita buat. Aa, dia kalau cantiknya boleh lebih daripada sekali lah. Tapi saya faham aa, dengan situasi di UTM sendiri ada aset kita terlalu banyak kalau nak buat lebih daripada sekali so once a year is okey lah memang itu yang diminta dan untuk makluman juga eh uh, jabatan bendahari ni bukan saja-saja minta uh, pihak tuan-tuan dan puan-puan lakukan pembersihan ini memang kehendak KPT dan laporan-laporan yang dilaksanakan oleh pihak tuan-tuan dan puan-puan tu kita akan forward akan hantar kepada pihak KPT lah so saya nak tekankan dalam uh, minda-minda tuan-tuan puan, -puan ni bukan benda hari unit benda apa jabatan benda hari saya saja minta ini memang keperluan uh, kementerian lah. So kalau kita tak buat uh, sah, sah ianya salah lah. Tu just nak maklum itu bagi bagi segala lah kita. just nak maklumkan bukan kita saja saja minta selain daripada kita nak memastikan uh, pengurusan asset alih ini. Telaksana atau dijaga dengan baik uh, Tapi ini one of Keperluan pihak kementerian lah Selalunya pihak kami Memang akan hantar kumpulkan Semua QPA uh, 12 uh, Iaitu yang ditandatangani Oleh uh, ketua jabatan uh, Kepada KPT lah So uh, Objektif untuk talimat kali ni Saya nak jelaskan Tentang uh, Empat perkara ni lah iaitu tugas Dan tanggungjawab skop pemeriksaan, aa, kaedah pengisian borang iaitu QPA 10, QPA 11 dan juga QPA 12. So siapa yang memang tiap-tiap tahun aa, menjadi ahli tetap untuk memeriksa ni rasanya dah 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 fasih dah dah dah, dah, dah biasa tengoklah borang-borang yang berkaitan. Selepas daripada aa, pengisian borang, kita akan tengok tindakan hasil dapatan lah. Okey, ini adalah tugas dan tanggungjawab Uh, secara langsung kepada proses uh, pemeriksaan aset alih ni lah. Yang pertama adalah ketua jabatan. Yang kedua adalah pegawai aset. Yang ketiga adalah orang penting lah. Kalau tak ada pegawai pemeriksa ni uh, proses pemeriksaan ni takkan dilaksanakan dengan baik lah. So siapa pegawai pemeriksa ni tuan-tuan uh, dan puan-puan lah. So uh, sebagai ketua jabatan Tugas dan tanggungjawab mereka adalah memastikan pemeriksaan dilaksanakan sekurang-kurangnya setahun sekali. So ketua jabatan ni kena make sure lah anak-anak buah dia melaksanakan setahun sekali. Sebenarnya aa, tak semestinya hujung tahun. Yang hujung tahun ni sebabkan aa, kami akan menghantar laporan ni pada awal tahun depan. Contoh macam pemeriksaan tahun 2021. Awal tahun 2022 kami akan kumpul dan submit kepada kementerian. So sebab tu kami meletakkan tarikh 30 November 2021 sebagai tarikh akhir penghantaran lah supaya bulan 12 tu kalau ada yang masih lambat kita masih boleh kerja sebelum tahun nextnya lah 2022 contohnya. Misal kata ketua jabatan mengarahkan untuk melaksanakan pemeriksaan awal tahun. Contoh Februari dia dah start. Sebenarnya tak ada masalah lah. Walaupun Februari tu masih banyak Contohnya macam uh, pembelian tahun semasa akan sehingga Februari je lah Yang tu tak ada isu tau sebenarnya Kalau memang uh, ada uh, perancangan awal untuk membuat pemeriksaan Tak kisah nak hantar awal pun boleh Tapi tarikh akhir memang kita tetapkan 30 November 2021 lah Cuma laporan tu uh, kena buat tarikh uh, pemeriksaan lah So kita tahulah uh, contoh macam uh, TNCPI dia memang uh, excellent Dia buat awal uh, Februari, Mac dah siap So tarikh kena tulis February March lah. So kita aware yang uh, TNCP memang buat setahun sekali pada awal tahun. Itu contohnya lah. Dan uh, setahun sekali tu uh, macam saya cakap lah dia tak tak semestinya lepas kami buat announcement selalunya kami akan buat uh, arahan adalah pada uh, Julai sebab kita kita takut uh, kalau kita tak bagi tahu lebih awal uh, PTJ akan lupa ataupun lepas pandang So, uh, Julai tu uh, is a nice uh, tarikh lah uh, untuk kita maklumkan. Kita akan bagi tempoh sehingga 30 November 2021. So, memang akan ada beberapa PTJ yang akan hantar lewat lah. Uh, that's why kita letak 30 November 2021. So, uh, by December tu kami boleh push lagi untuk PTJ hantar pada kami sebelum kami hantar kepada KPT bulan 1 lebih kurang bulan Juga bertanggungjawab untuk melantik pegawai pemeriksa sekurang-kurangnya dua orang aa, di di PTJ masing-masing lah itu sekurang-kurangnya. So bisa kata ketua jabatan melihat ada keperluan untuk uh, tak, uh, untuk lantik lebih daripada dua, ianya tidak ada masalah lah. So Miza kata uh, dekat dekat pejabat tersebut ada dalam aa, memang ada dua orang je. So memang dua orang tu je lah. Kita tak adalah aa, tetapkan kena orang lain. Aa, dia kita tengok juga kapasiti kepada PTJ tersebut lah. Kemudian kena memastikan pegawai pemirsa bukan di kalangan pegawai-pegawai yang menguruskan aset. Yang ini sebenarnya penting lah tapi kita faham macam ada COE yang aa, kuantiti orangnya memang muka Balik-balik muka itu je. So terpaksa nak tak nak. Kena juga orang yang handle asset menjadi pemeriksa. Sepatutnya kena different person lah. So kita nampak lah. Macam kita tahulah kalau kerja yang kita buat sendiri, kita sendiri audit. Kita takut kita tak nampak tau dapatan dia. Kita takkan nampak benda yang salah. So yang saya saya difahamkan uh, macam TNCPI cross COE. Betul tak uh, Puan Nazar? Betul betul Syirah sebab ha. sebab kita tak ramai orang kan so kita kena cross sebab nanti pegawai aset tu takkan dia nak audit kerja dia kan sebab tu betul. kita buat itulah. So kalau cross macam tu itu salah satu uh, cara yang betul lah. Uh, kita nak mengelakkan orang yang uruskan aset sendiri dia pula yang uh, audit diri sendiri. So tak dapatan dia takkan jadi takkan jadi cantik lah. Maksudnya memang semua takkan ada masalah. So kita tak nak tu lah. Sebab tu uh, ketua jabatan ni kena pastikan lah pegawai pemeriksa bukan di kalangan mereka, mereka yang menguruskan aset. So macam TNCPI uh, beruntung lah bawahnya memang banyak uh, COE so boleh cross uh, COE antara COE lah. So memang itu salah satu cara yang baik lah. Kalau ada certain macam jabatan yang kecil, uh, dia terpaksa cross antara unit. Nah, itu antara cara yang baik lah. So seterusnya adalah pegawai aset. Pegawai aset ni merupakan seseorang yang menyelaras proses pemeriksaan agar ianya dilaksanakan dalam tempoh yang ditetapkan. So dia kena pastikanlah sebelum 30 November 2021 dah siap, dah komplit dah kita punya pemeriksaan ni alih. Sebab 30 November itulah tarikh akhir untuk kita submit. So pegawai aset ni kena merancanglah kena tetapkan bila dia nak start uh, pemeriksaan aset alih ni supaya sempat ataupun uh, dapat uh, menghantar laporan tu tepat pada masalah. Kemudian ianya akan menyediakan senarai aset yang meliputi aset baru dan aset sedia ada untuk pemeriksaan. Okey saya just nak share setengah uh, PTJ dia salah faham tau. Dia ingat pemeriksaan aset alih ni hanya untuk pemeriksaan aset tahun semasa. Yang itu saya nak betulkan minda-minda tuan-tuan dan perempuan tapi rasanya TNCPI tak ada masalah kot sebab memang saya tengok report dia merangkumi semua. Dia bukan aset tahun itu sahaja sebab kita pernah dapat um, borang QPA 11 dan 12 uh, dinyatakan tiada pembelian aset tahun ini. Ha, itu dari situ kita dah nampaklah dia salah faham sebenarnya ianya perlu dilaksanakan daripada aset daripada aset yang first contohnya TNCPI beli aset pertama dia tahun 1985 contoh. So starting daripada tahun 1985 sehingga sekarang lah sehingga 21. Senang cerita aset-aset tahun-tahun uh, dahulu kalanya sehingga sekarang. So tak kira aset tu tahun bila asalkan ianya menjadi aset TNCPI kena kita daf, uh, kena kita buat pemeriksaan lah. So kena ingat eh ianya merangkumi aset baru dan juga aset sedia ada. So yang ni saya dah mention banyak kali aa, perlu memastikan laporan dihantar kepada unit aset selewat-lewatnya 30 November 2021. Kemudian mengambil tindakan ke atas dapatan yang telah diperolehi hasil daripada pemeriksaan yang dilaksanakan. Okey. Uh, tuan-tuan puan-puan sebagai pemeriksa ni Hasil pemeriksaan dan hasil Dapatan yang tuan-tuan puan-puan dapat tu Yang dinyatakan dalam uh, QPAS 11 dan juga uh, QPAS 10 dan QPAS 12 11 akan dilaksanakan Ataupun uh, dapatan tu akan digerakkan Oleh pegawai aset uh, Maksudnya pegawai aset ni akan semak uh, Hasil dapatan Dan dia akan buat tindakan lah sebagai contoh Ada aset yang tak ada bakut okay, Dapatannya uh, aset sekian-sekian Tiada bakut So pegawai aset kena pastikan aa, tindakan dibuat dengan memastikan aset tersebut ditampal bakut itu sebagai satu contoh lah. Disebabkan itulah sepatutnya pemeriksaan aset ni dilaksanakan mengikut aa, ataupun mengikut borang yang telah kami sediakan lah supaya mudah pegawai aset ni tengok dapatan. So bila kalau uh, tuan-tuan puan-puan sediakan format borang sendiri dia akan jadi masalah pada pegawai aset lah untuk identify mana satu dapatan. So cantiknya kena guna uh, QPAS 11, uh, QPAS 10, 11 dan 12 yang telah di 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 dibuat ataupun disediakan oleh pihak bendahari lah supaya kita dapat uh, dia punya laporan tu sekata maksudnya dapatan pun kita dapat lihat dengan dengan lebih lebih mudah lah kemudian uh, saya akan sentuh sedikit uh, tugas dan juga tanggungjawab pegawai pemeriksa lah so uh, nama pun pegawai pemeriksa kerjanya memeriksa aset lah so memeriksa aset yang telah disenaraikan dan kemudian memastikan kewujudan aset yang telah disenaraikan menyemak juga rekod aset Q2 dan Q3 sama ada ianya telah dikemas kini ataupun tidak kemudian menyemak penempatan aset sama ada ianya berada di lokasi seperti yang telah direkodkan ataupun tidaklah kita kita kena cross check kemudian memberikan cadangan atau tindakan yang perlu dilaksanakan Tindakan dan cadangan ni uh, contoh macam saya cakap tadi lah Misalkan ada uh, aset yang tak ada uh, kufa ke tak ada bakut ke So cadangannya uh, dicadangkan untuk diwujudkan contohnya macam tu So uh, basically uh, pegawai aset ni apa yang perlu dilihat Yang pertama adalah uh, physical iaitu physical aset tu Adakah ianya wujud itu satulah Kadang-kadang dia ada, aset ni dah tak ada. Ha, iaitu salah satu cara untuk kita identify lah. Tu, uh, bergerak tak? Maksud saya uh, dikemas kini tak? Kadang-kadang asetnya saya tengok penjaga dia tahun 1998. Uh, logik ke tak ada perubahan? Kita pun tahu rotation uh, staff ni macam mana kerap kali berlaku. Mustahil penjaga dia berada pada seorang saja daripada 1998. Ha, contoh, itu sangat-sangat tak logik. Itu sangat-sangat mudah kita tengok rekod je kita dah tahu dah dapatan dia. Saya confirm itu memang ada isu tidak dikemas kini. Kemudian kita akan uh, tengok penempatan dia iaitu lokasi. Lokasi ni pun satu. Kadang aset ni memang berubah-ubah. Daripada bilik A pergi bilik B. Itu juga pergerakan. Okey, lagi satu saya nak maklumkan ya. Eh. Kalau uh, Pergerakan antara jabatan Maksudnya per, aa, per, perpindahan antara jabatan Itu kita panggil pergerakan aset lah Tapi kalau berpindah ke jabatan lain Itu kita panggil pindahan ataupun aa, Sekarang aa, masih belum wujud lagi lah di sistem Kita just minta untuk lakukan aa, lupus pindah lah Itu antara jabatan ke jabatan lain Kalau aa, dalam jabatan yang sama itu dikira sebagai pergerakan aset. Kita kita kena buat pergerakan aset di UTM Fin untuk pastikan penjaga dan lokasi tu aa, adalah untuk orang yang terkini lah. Kita tak nak dia isu dia kat sini bila kita tak buat pergerakan aa, kalau aset tu tak hilang tak apa. Kalau ada jadi hilang kita tengok penjaga dia masih penjaga orang yang lama. So dekat dan tiga. Dan lagi satu akan ada masalah. Kita nak uh, jatuhkan uh, kesalahan uh, kehilangan tu ke atas siapa? Siapa penjaga dia? Sebab itu saya selalu ingatkan di setiap kali taklimat saya memang saya minta untuk kemas kini rekod aset. Itu tugas uh, pegawai aset lah Tapi pegawai pemeriksa ni sebenarnya dia bantu Kadang-kadang kita tahu pegawai aset ni Dia jaga sangat banyak aset uh, Di bawah jagaan mereka So kadang-kadang ada perkara yang terlepas pandang So that's why uh, pemeriksaan ni Sebenarnya salah satu cara Untuk kita identify Ada rekod yang tak dikemas kini Ada terjadinya kehilangan aset uh, Time pemeriksaan ni lah Kadang-kadang kita nampak eh aset ni dah lama Duduk uh, sendiri menyepi seorang diri dekat penjuru tu. Dia dah duduk seorang-seorang dah tak ada guna dah rupanya. Ha, time tu lah pemeriksa nampak eh ni aset ni dah lama kan eh, duduk kat sini tengok dah berdebu dah. So time ni lah uh, tugas-tugas pegawai aset ni dia buat uh, laporan. okey ada aset uh, yang uh, tidak digunakan dah berabuk dah. So boleh mohon lupus. Ha, ini tugas-tugas ataupun peranan pegawai pemeriksa lah. So kalau tak ada pegawai pemeriksa ni pegawai aset ni seorang saja, uh, dia akan ada masalah lah untuk untuk uh, tengok semua so pegawai aset ni uh, menjadi salah satu uh, pendokonglah uh, membantu uh, pegawai aset ni untuk identify mana-mana aset yang bermasalah dari segi record, penempatan penjaga dan juga condition condition aset tu sendiri pun pegawai pemeriksa ni boleh tengok dan lah sebab itu kita penting ataupun kita tekankan uh, pemeriksaan ni sangat penting disebabkan perkara-perkara tersebutlah uh, selain ianya membantu kita mengenal pasti aset-aset uh, tu masih ada ataupun tidak. Uh, selain itu kita boleh identify lah aset tu misalnya diperlukan untuk uh, selenggara. Kadang-kadang eh uh, ada penjaga ni dia radar je contoh eh. PC dia uh, lambat. Dia kadang radar je guna lodi lambat pemirsa ni mungkinlah ada yang uh, macam lebih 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 seronok nak tengok uh, condition asset tu dia rasa oh ni di sini dah lambat lah. Ah, uh, time tu pun kita boleh buat laporan dekat uh, cadangan dan tindakan tu. Mungkin boleh katakan boleh nyatakan lah uh, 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 asset ni ni sebenarnya perlu diselenggara kerana, kita tengok condition dia yang agak tidak di peringkat optimum tu contoh. Uh, dari sini uh, pegawai pemeriksa ni sebenarnya dia mem memainkan peranan yang uh, sangat penting lah Seterusnya kita tengok ni yang saya dah sentuhkan tadilah. Ini tiga skop penting. Kalau misal kata waktu pemeriksaan tu alamak nak check apa eh dah lupa lah. Saya ingat saya nak tanamkan dalam minda-minda tuan-tuan dan puan-puan Tiga perkara inilah yang penting eh. Dalam, dalam proses pemeriksaan iaitu fizikal lah. Kenapa saya letak fizikal yang pertama? Sebab kita akan pergi tengok fizikal kalau duduk kat rumah je kita takkan nampak fizikal lah. So bila kita dah start buat pemeriksaan ni kita akan berjalan dan akan pergi ke tempat uh, yang sepatutnya iaitu fizikal. Kita akan tengok kewujudan aset tu. Sebenarnya fizikal ni selain daripada kewujudan aset kita akan tengok condition aset tersebut lah. Macam saya cakap kat tadi ada setengah aset yang bila kita dah pergi ke tempatnya dah tengok sendiri baru tahu oh sebenarnya dah lama rosak dah tak diperlukan lah. So dicadangkan untuk lupus tu contoh. Kemudian kita tengok rekod lah. Contoh kita tengok physical asetnya ada tercongok dekat depan uh, bilik. Uh, contoh bilik cik Jeb contohnya. Tapi cik Jeb tak guna pun. Tengok rekod eh sebenarnya dia kat bilik Puan Nazah Contoh macam tu. So kita nampak kat situ dah tak teli antara rekod dengan fizikal. Ha, itu sebagai satu contoh lah yang kita akan dapat. So dekat sini akan minta lah uh, cadangan pemeriksa ni akan tulis dekat cadangan tu. Mohon untuk kemas kini kerana uh, physical uh, dan uh, penempatan dan rekod ni tak teli. Kemudian last sekali adalah penempatan. Okey, nama je penempatan tapi sebenarnya dekat bahagian penempatan tu dia ada dua perkara yang boleh diubah iaitu lokasi dan juga penjaga lah. Lokasi dan juga penjaga ni saya for sure uh, la, paling lama 4-5 tahun masih berubah. Ni. Uh, yang ini memang kena selalu uh, pemeriksa kena tengok lah. Itu pentingnya kita tengok kepada rekod. Sebab rekod tu yang akan Dinyatakan lah pergerakan Dari segi lokasi dan juga penjaga ni Ada buat ke tak. So bila kita tengok Aset tahun 2010 Dekat penjaga tu ada seorang je Itu kat situ kadang-kadang kita dah boleh aa, Identify lah. Mungkin ada Jarang lah aset yang sama dia berada Di lokasi yang sama. Susah lah Selalunya akan ada perubahan Kita akan tengok. Okay Ini adalah aa, kaedah pengisian Borang lah. So saya nak tekankan eh QPAS 10 adalah untuk harta tetap dan QPAS sebelas adalah untuk inventory. Jangan tersalah eh. Kalau salah saya tak tahulah nak cakap apa sebab dekat dekat situ dah tulis dah laporan pemeriksaan harta tetap. Ha, mungkin nak kena uh, pakai mata ke kalau salah kan. Ha. Sebab kat situ memang kita dah tulis dah laporan pemeriksaan harta tetap QPAS sepuluh. Kalau saya sebut kipas 10 ke kipas 11 pun memang tak ingat lah apa kan. Tapi kita taklah sekejam itu tak tulis tajuknya. So laporan pemeriksaan harta tetap. So dekat sini kaedah untuk mengisinya. Okey tahun tu adalah tahun tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, buat pemeriksaan lah. So contoh tahun ni 2021. Bolehlah 2021. So fakulti dan PTJ, ha, contoh bawah TNCPI, mungkin akan ada skop kecil dia, COE apa, ha, tulis dekat situ. So unit atau makmal. Okey sebenarnya uh, pemeriksaan ni saya tak tahulah sebenarnya dia terpulang pada uh, PTJ masing-masing untuk decide kaedah macam mana. Uh, macam di Jabatan Bendahari kita pecahkan QPAR 10, 11, 12, uh, QPAS 10 dan 11 ni by unit. Uh, contoh macam unit asset. So dia akan tulis dekat atas tu lah unit asset. Mungkin uh, dekat uh, TNCPI ada COE yang ada handle makmal makmal banyak mungkin boleh setkan by makmal lokasi makmal contoh lokasi makmal tu uh, nombor bilik dia 001001 001 contohnya so tulis uh, nama makmal apa uh, mungkin nak nak mudah identify boleh tulis nombor bilik dia sebenarnya terpulang kepada uh, pegawai aset uh, di jabatan masing masing lah. dia nak organise kan macam mana nak memudahkan macam mana Sebenarnya pada pendapat saya sendiri, ianya mudah adalah by lokasi lah. So bila kita ada by bilik-by bilik ni senang sikit. Saya tahu ianya akan jadi uh, report yang sangat tebal. Uh, tapi ianya lebih uh, efficient lah pada pendapat saya. So dekat bawah ni alamak puan banyak lah kotak-kotak ni nak isi apa pula ni. Okey, Yang ni saya tahu sebenarnya ramai yang dah biasa isi tapi saya nak share juga. Okey, yang pertama adalah kotak-kotak bilangan tu saya tak payah explain lah eh. Kita terus kepada uh, nombor siri pendaftaran ataupun nombor kod. Nombor kod ni adalah nombor bakut dan juga nama aset. Yang dua, uh, depan ni uh, selalunya akan diisi ataupun disediakan oleh uh, pegawai aset lah. Kalau dekat TNCPI, uh, Puan Nazah macam mana eh? Memang borang ni kosong ke dah siap dengan uh, nama aset? Dengan uh, detail aset? Uh, dalam surat nanti kan kita attach yang kosong lah tapi ikut lokasi biasanya dia orang duplicate yang setahun sebelum ni dah ada kan cuma tambah ah. Ya uh, walaupun saya cakap disediakan oleh pegawai aset tak semestinya pegawai aset tu kena isi dalam borang ni tau Wah oh, contohnya macam dia ada listing dia sendiri so uh, pihak pemeriksa ni kena masukkan lah So dia akan uh, ambil lah nombor siri pendaftaran, nombor bakut, nama aset uh, dan juga uh, lokasi mengikut rekod sebelum inilah. Itu yang akan disediakan ataupun kita refer back pada previous punya uh, laporan uh, aset lah. Tapi kita kena make sure previous punya laporan tu dah dibuat kemas kini. Kalau ada uh, apa ni nama dia. Aset yang uh, perlu dikemas kini Rekodnya perlu dikemas kini lah uh, Kita kena refer pada Rekod yang telah dikemas kini Kemudian okay ini uh, Yang kuning-kuning mambang kuning ni Pegawai aset yang isi So selepas uh, tu adalah tugas uh, Pegawai pemeriksa lah uh, Dia akan buat pemeriksaan Contohnya kalau tak buat pemeriksaan Yang warna purple, merah, hijau, biru ni Memang takkan dapat Memang borang ni akan dihantar kosong-kosong So bila buat pemeriksaan Semakan kepada lokasi. Kita akan tengok kat atas aset. Contohnya mengikut rekod. Ianya berada di bilik A001. So kita pun bawa lah ni dengan sebeban uh, laporan pergi dekat uh, lokasi. Okay kita semak. Ada tak dekat lokasi sebenar tu? Contoh dekat bilik A001. Ada 15 biji kerusi. Contohlah. Okay, tapi ni harta tetap ni tak logik. Okay. Ada 2 buah uh, PC contohnya. Bilik tu di-share lah contohnya. Tapi kita tengok eh ada satu je. Ataupun uh, ada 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 terlebih pula tiga. Okey dekat lokasi uh, contohlah kita check uh, kod dia uh, barcode dia ya uh, H H A, -A 0001. Okey kita tengok dia ada tak dekat lokasi. Contohnya betul lokasi dekat dalam kupa 2 uh, 2 dia berada di bilik A 001. So betul lah dekat situ. So kita akan tandalah betul. So kita tengok pula QPAR dia. Uh, lengkap tak? Okay sebenarnya uh, borang ni ni borang borang daripada zaman dululah. Kita tak ubah sebab kita nampak tak ada keperluan sangat. Sebab uh, kalau dulu dia ada isu kadang-kadang tak ada QPAR tau. Uh, so sebab tu kita ada maklumat dekat sini uh, lengkap ya atau tidak. Sebab ada yang tak ada QPAR. Contohnya memang tak ada QPAR jawapan dia tidak. Okay ini sekarang terjadi pada aset-aset dia ada. Belum lagi dibuat kupa dalam sistem. Sekarang dia jadi isu bila tak buat kupa uh, dua atau tiga dalam senang cerita tak daftar aset dalam sistem dia akan ada masalah untuk selenggara. Selenggara tu saya baru tetapkanlah sebab saya rasa macam payah bonalah lah orang ni nak daftar dalam sistem. So saya tetapkan. Siapa nak uh, nak selenggara aset, saya nak tengok QPA 2 dan QPA 3 dalam sistem. Kalau tak ada, saya tak nak bayar. Itu pun saya kuat bila? Lepas September. So baru saya nampak, oh ramai dah start uh, import. Import masuk asset lah. So itu salah satu cara lah. Saya faham tuan-tuan perempuan -tuan -tuan ada aset yang perlu diselenggara. So kenalah ada surat beranak yang proper. Okay, bila kita dah ada sistem ni, gunalah sistem lah. Saya sampai sekarang pun pelik ada yang tak tahu lagi sistem mata tetap ni. Hari tu pernah juga whatsapp Puan, uh, kita dah ada eh aa, modul mata tetap. Dia cakap rasa macam nak, nak tak tahulah nak buat apa dengan orang macam ni kan. Sebenarnya dah berbuih dah mulut. Kalau ikut uh, waktu nak bayar tu pun memang kita minta dah Q4 2 dan 3 dalam sistem. So sepatutnya saya, kalau boleh saya tak nak dengar ada orang cakap, oh ada dalam sistem eh. Kalau boleh tak nak macam gitulah. So uh, sebagai pem, uh, pemeriksa pemeriksa ni rasanya masing-masing dah handal lah. Dah, dah biasa tengok lah QPA 2 dan QPA 3. So kita tengok lah lengkap atau tidak ni kita nak pastikan ianya ada tak QPA 2 dan QPA 3 ni. Kalau tak ada tulis tak ada eh. Ha, jangan rasa macam nah, sepatutnya ada ni. Tapi cari tak ada. Jangan cakap ada. Ha, kena letak tak ada lah. So letak tidak. So kita tengok ah uh, kemas kini ke tak. Okay macam tadi saya tengok uh, record dia dekat bilik ni ada kalau ikut ada dua PC. ada tiga PC. Contoh ada lagi satu PC aku kod dia IA3333. Tengok dalam dalam rekod tak ada start. Dia tak sepatutnya berada di lokasi ini. So kena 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 tengoklah dekat dekat rekod dia patutnya dia berada pada bilik A0002. Bila pergi dekat bilik A0002 tengok dia tak ada. Rupanya dia duduk dekat bilik a 0001 so kena tulislah lokasi sebenar yang jumpa tu dia kat mana so kita akan nampaklah mungkin ada perpindahan lokasi yang tak dimaklumkan kadang-kadang uh, uh, dia jadi isu bila pertukaran staff uh, contoh staff A daripada unit uh, unit A di pergi unit B kadang-kadang diorang ni dah serasi dengan PC tersebut dan mereka nak alihkan sepatutnya cantiknya tak payah alih sebab yang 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 bergerak adalah Orangnya tak payahlah alih-alih Sepatutnya macam itulah Tapi kalau ah, memang jabatan ah, PTJ memang benarkan untuk mengalih Maksudnya ah, komputer dibenarkan mengikut tuannya ah, Berjalan sekali ah, So kena make sure lah Yang owner-owner ni pun kena make sure lah Kenalah lapukan ah, Janganlah main alih je ah, So kena buat pelaporan lah Dari situ kita nampaklah ada pergerakan Contohnya daripada ah, bilik A ke bilik B okay, Kita tulis kat situ Lokasi dia tak sama Lokasi sebenar dia apa, mengikut rekodnya apa So dekat uh, maknanya bila ada ada perbezaan antara um, uh, Lokasi mengikut rekod dengan sebenar Maknanya uh, dekat daftar QPADUO tu kemaskininya adalah tidak lah uh, So ada isu tak, uh, tidak dikemaskini, so tandakan tidak Lepas tu kita tengok pula keadaan harta tetap tu, uh, ini yang saya cakap tadi tak ada hendak tetap tu tengok ha, Dia sebenarnya dekat sini mungkin ada alamat Nak tulis apa ni pun saya tak tahu. tahulah nak tulis macam mana Sebenarnya kalau perasan lah Kalau rasa macam kerajin baca boleh baca dekat nota tepi tu Rasanya macam tak ada idea nak tulis apa kan Tengok tu kan ada hendak tetap Nyatakan sama ada sedang digunakan atau tidak digunakan Bolehlah di, dinyatakan di situ Kalau memang digunakan tulislah digunakan Tidak digunakan boleh tulis tidak digunakan Okey detailnya boleh diceritakan dekat catatan lah Contohnya tak digunakan. Okey dekat catatan tu tulis kenapa. Ya, tak diperlukan lagi ataupun rosak. Rosak ni ada dua. Sama ada repair ataupun buang. <laughs> Maksudnya lupus lah. Jangan main buang je. Ya. Lupus. Kadang-kadang uh, just nak sharing lah. Kita ni uh, collect laporan. Sebenarnya untuk pengetahuan semua uh, pihak kami ni collect je kita tak semak semua sebab dianya terlalu banyak memang tebal gila, uh, kita just uh, go through je lah uh, untuk tengok sama ada dia hantar komplit ke tak uh, waktu go through tu pun dah nampak dah kadang-kadang uh, tahu tak uh, dia hantar laporan contoh keadaan harta tetap ni dia pangkah semua tapi dekat catatan tak, tak mention apa tak tahulah keadaannya pangkah tu tak digunakan ke rosak ke dia tak mention apa-apa So saya tak tahu pegawai aset dekat sana dia buat macam mana berdasarkan uh, laporan ni Saya rasa dia tak buat uh, tindakan sebenarnya So dekat situ dah salah lah kenalah detail Macam mana pegawai aset ni nak faham kalau semua di pangkah ni Kita tak tahu isu dia apa pangkah tu tak tahu isunya uh, pangkah tak digunakan tu tak diperlukan lagi ke pangkah tu tak digunakan sebab rosak ke perlu pembaikian ke ah ha, dia kena kena detail lah supaya pegawai aset ni boleh ambil tindakan ah ha, kasihan pegawai-pegawai aset ni kemuk-kemuk dia, dia baca laporan ni tak apalah nak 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 dibetulkan sebab nak nak pergi tengok lokasi pun kadang-kadang Lokasi yang dia tulis sebenar tu pun dia tulis nama bilik je. Bilik pegawai uh, kewangan contoh. Dekat situ ada pula uh, pegawai kewangannya ada ada 15. Tak kejenuh dia nak pergi tengok satu-satu kat mana. Itu ha, contoh. So kena detail lah pegawai uh, pemeriksa ni. Kena detail bagi memudahkan uh, pegawai aset ni buat uh, perubahan. Ini pun uh, sebenarnya memudahkan pihak-pihak pemeriksa lakukan pemeriksaan tahun depan. So misal kata tahun ni buatnya tak senonoh. So pegawai aset ni dia tak betulkan lah So kesalahan tu akan berulang tahun depan lagi berulang Tahun depan lagi berulang Ianya kan tak akan settle lah So sepatutnya pegawai pemeriksaan ni main peranan yang besar Dia akan tulis detailnya macam mana So uh, pegawai aset ni boleh ambil tindakan Dan kita akan betulkan senarai untuk tahun depan lah. Kalau tak betulkan dia akan jadi salah lah Tahun depan pun salah lagi Tahun depan salah lagi sampai Sampai bila-bila sampai lah tak settle Kita tak nak macam itulah So ini Qpass 10 am ah. macam saya cakap tadi selepas hakak dah harta harta tetap so catatan ha, nyatakanlah hasil dapatan dan cadangan contohnya macam kita detect satu uh, PC tak ada bakut ha, so tulis kat tepi tu dia. dia ada bakut ha, tolong dapatkan bakut sampai bakut so bakut ni saya dapat uh, siapa yang pernah mengadu kat saya saya tak ingat ramai yang suka mengadu katanya Puan, uh, PC saya ada bakut. Dia kata tak ada bakut. Sebab tak ada bakut kuning tu. Okey, nak nak terangkan kat sini lah. Bakut yang kita terima. Sebenarnya saya ada share. Ini bakut yang kita terima lah. Tiga ketul ni. HA, IA dengan nom, uh, UTM. So kalau bakut uh, contoh uh, aset tu memang dah lama. Tahun 1995. Dia guna barcode color silver kod dia UTM. Salah ke guna tu puan? Tak salah. Selagi mana ianya ada barcode dan bernombor, contohnya UTM, itu barcode lamalah. lah. Kita gunakan sampai dia pudar, sampai dah tak nampak. Dah rupanya dah tak ada, baru boleh minta yang baru. So ianya tak jadi dapatan lah patutnya. Bakutnya ada. So tulis je lah nombor ha, ni. Tu kena semak lah nombor siri dan bakut dia. Betul tak yang sama. Dan kadang kadang Puan ni tak ada bakut. Puan dia kata PC saya tak ada bakut. Padahal ada dekat belakang-belakang. -belak so kenalah pusing sedikit tengoklah bahagian ni. So saya nak cadangkan uh, pegawai-pegawai asset ni untuk next uh, pembelian minta untuk tampal bakut tu di tempat yang mudah dilihat lah. Supaya pegawai pemeriksa ni taklah rasa macam Susah nak tengok. Kadang-kadang dia pusing. Pusing rupanya tu tercongok ujung belah belakang. Tu akan ada masalah nak tengok lah. Memang takkan cantik aset kita tu bila bertempik benda tu tapi itu salah satu cara lah nak tunjuk kita sebenarnya dah buat pen, aa, dah buat apa pendaftaran dan ada bakat lah. Itu kaedahnya. So catatan ni tulis elok-elok lah. Janganlah benda yang tak ada dikata. Ada benda yang tak ada yang tak ada yang ada cakap tak ada. Kesian orang tu. Padahal dia dah buat dengan bagus dah, dengan baik dah, dah tanpa bakut semua dah. Tapi dia kata tak ada bakut pula. Kita tak nak yang macam tu lah. Okay, kejap eh. Saya let Just let go. Okay, sampai sini ada tak nak tanya apa-apa? Saya okay, sebenarnya nak sesi ni santai-santai je. Boleh je interrupt saya bercakap. Saya ter terus jawab lah. Okay, kalau tak ada saya teruskan lah. Okay, saya baca komen eh. Stiker bakut baru pudar cepat pada laptop atau barang yang selalu guna selepas tahun nombor. Ya betul. Saya faham. Saya memang uh, banyak dapat laporan yang bakut uh, warna kuning tu dia ada masalah cepat hilang. Okay, sekarang uh, saya sebenarnya kalau untuk makluman semula stiker bakut tu stoknya banyak pada kami. So kalau kita tak hapuskan penggunaan dia terus guna yang baru uh, sebenarnya bagi saya jadi satu pembaziran lah. So kita gunakan dia. Uh, pudahkanlah teguh-pudahkan kita akan habiskan yang stok kuning ni Saya akan order yang barulah So yang baru ni uh, kita memang tengah kaji spek lah Saya minta uh, team IT kami untuk untuk dapatkan spek uh, stiker yang lebih tahan lah uh, Dia jadi masalah Saya ada tanya jugalah dekat universiti-universiti lain Memang mereka pun menghadapi masalah yang samalah Sebenarnya uh, ianya pada kos bila kita nak buat stiker yang bagus, kosnya pun tinggi. So uh, macam tu lah. Tapi jangan risau lah. Saya ambil-ambil maklum berkaitan ni. Memang kita akan lihat semula lah uh, stiker-stiker ni. Cuma sekarang ni memang terpaksa habiskan kan. Uh, ya Encik. Uh, siapa? Muhammad Zara. Uh, ya memang tak ada kualiti. Saya tahu. Ini memang daripada zaman dulu. Maksudnya uh, daripada sebelum saya jadi ketua unit. Uh, kita guna yang samalah. Uh, sebab ni ada. Dia punya, dia punya apa? dia punya stok banyak. So, uh, daripada kita elakkan dia membazir, satu pembaziran. So, kita guna pakai. So, next uh, batch uh, kita akan tengok baliklah. Memang saya dah minta uh, pihak teknikal kami carikan spek yang uh, lebih baiklah. So, terima kasih banyak-banyak atas komen. So, seterusnya adalah Uh, okay. Ini adalah QPA 11. Uh, macam saya cakap tadi lah. Dah mention uh, tajuknya laporan pemeriksaan inventory. So untuk inventory lah. So apa yang beza dekat inventory ni dia ada quantity. Sebab untuk makluman, untuk bahagian inventory ni kita benarkan ianya didaftarkan secara berganda. Contoh macam kerusi beli 10. So boleh buat aset berganda lah. So dia akan uh, jadi sepuluh aset. So dekat lokasi contoh ni lebih kepada pada macam dewan lah. Dewan kuliah macam tu. Ada contohnya letak jenis inventory kerusi. So kita tengok tiga-tiganya ada ke tak. Kemas kini ke tak. So kita tengok lokasi dekat uh, bilik kuliah uh, B001 contohnya. Ada sepatutnya mengikut rekod ada sepuluh biji. Ada sepuluh biji kerusi. Bila kira-kira satu Kurang satu. So kita nyatakan dekat situ lah. So kita tengok juga keadaan eventually dekat situ. Elok ke tak? Ada kerusi patah ke tak? Itu tugas-tugas pemirsa juga sebenarnya untuk membantulah. Kadang-kadang pegawai aset ni terlepas pandang. So dekat situ kita nyatakan lah kalau ada kerusi meja yang kaki patah. Sama ada perlukan repair ataupun ganti semula lah. Kalau, kalau perlu pergantian baru uh, so kena lupuskan yang lama. Okay tulis dekat bahagian catatan tu. Kena lupuskan So mohon lupus So tindakan pegawai-pegawai uh, saya ni apa uh, Dia perlu isi borang uh, Lupusan lah Untuk kita proses untuk lupus So itu uh, beza Antara dua ni lah So dekat bahagian bawah ni sorry. Dekat bahagian bawah ni macam biasalah Tanda tangan ni adalah Tanda tangan uh, Pemeriksa lah Pemeriksa satu dan pemeriksa dua Selalunya uh, Puan Nazah, pemeriksa satu dan pemeriksa dua ni dia dari COE yang sama ke uh, timnya berubah-ubah juga? Uh, oh, different oh, satu COE. kumpulan tu daripada satu tim yang sama lah. So dia tak ha. dia akan pergi ke PTJ lain lah. COE yang lain lah. Lepas tu saya nak minta jasa baik lah tengok lah mana kalau guna QPA, QPA yang lama-lama ni ah mention dekat catatan tu. Masih menggunakan QPA manual lah. So kita nampaklah kat situ hasil dapatan dia. Banyak lagi rupanya aset yang tak diimport masuk. Itu antara isu yang kita ni. So just nak maklumlah kita mungkin akan akan ada sistem baru sebenarnya. So saya harap sebelum uh, wujudnya sistem baru ni uh, which is saya tak tahu lah tahun bila yang akan digunakan. Kita nak cantikkanlah record aset ni kalau boleh semua dah diimport masuk. So sekarang proses saya memang saya sedang menyemak rekod-rekod yang tuan-tuan uh, dan puan-puan import masuk tu. Kadang-kadang memang akan ada banyak masalah. Kita akan cuba bersihkan dululah sebelum uh, wujudnya sistem yang baru. Okey itu uh, QPAS 10 dan juga QPAS 11. QPAS 12 saya tak cerita lah eh. QPAS 11 selalu Puan Azhar kan yang sediakan. Uh, kita memang bagi uh, apa template tu kita bagilah. So 10 sebelah dia orang kena isilah kan ikut asset inventory yang di lokasi masing-masing. Yang itu untuk tanda tangan ketua PTJ. Yang uh, 12 ni tak ada apa. Tak dia just tak ada mention apa pun sikit. Untuk sign ha, je. Mention sikit ketua jabatan yang akan ni. Saya minum sekejap eh. Okay. Ini saya, saya tak tahulah uh, semua aware ataupun tidak. Saya suka nak share benda ni. Dekat QPA 3 atau QPA 2 tu, clear tak nampak ni? Saya takut macam pecah-pecah. Dekat bawah penempatan ni, dia akan ada perubahan iaitu lokasi dan juga penjaga. Ha, nama pegawai ni penjagalah. Dekat sini yang akan berlaku pergerakan. Contohnya akan ada empat kali pergerakan. Ha, dekat sini dia akan tambah. Dia akan jadi empat. Empat nama lah. Pergerakan ni apa? Pertukaran lokasi dan juga pertukaran penjaga. Dia nama je pertukaran penjaga tapi dia bergerak sebenarnya bergerak ke orang lain lah. So dekat lokasi ni kita tahu uh, kita tengok uh, kod ni. Uh, JA01 ni, ni. Ini apa benda kod ni? Uh, okay saya ajar cara nak baca dia. Sebenarnya ini kaedah baca dia lah. J. J depan tu. J tu depan tu adalah kampus. J for JB, K, KL, Pago. So kalau kita kat Johor ni J lah depan. So dia akan J dot lepas tu adalah nombor blok. Ah ha, nombor blok tuan-tuan puan-puan lah. Contoh macam saya ni saya punya saya punya PC eh. Ya. Contohnya saya punya PC ah uh, bangunan bendahari eh bangunan bendahari pula. Uh, pejabat bendahari dekat ah uh, aras uh, contoh saya di blok ah uh, bangunan Cisleri lah. So dia berkod A01. So letaklah A01. Itu nombor blok. Kemudian aras. Aras saya, bilik saya dekat aras 2. So dia akan jadi kosong dua. So kalau tuan-tuan puan-puan dekat uh, aras 8. Ada ke aras 8? Nah, so kosong lapan. Nah, itu contoh dia. Last sekali tu adalah nombor bilik. Dua tiga lima kosong tiga. Itu nombor bilik. Tadi. Okay. Tadi macam nampak. Ada yang marah. Lokasi tak ada. Jadi kalau saya tak jadi. Cik Ainafi, apa yang apa yang tak jumpa? Lokasi ke asetnya? Asetnya. <laughs> okay, asetnya tu saya eh saya tak tahulah. Saya saya Okey, kalau tak jumpa aset, sebenarnya dia ada ada setting lain dekat belakang. Nanti saya tunjuk kenapa bagi faham. Saya sebenarnya nak bagi faham je tapi masalah dia tetap saya lah yang kena buat. Okey, ini adalah setting untuk lokasi lah. So Misa kata dekat tempat tuan-tuan dan puan-puan ada berlakunya uh, perubahan uh, bilik. Contohnya bilik satu pecah jadi empat contohnya. So nombor bilik tu akan wujud yang baru. So saya pasti ianya takkan dikemas kini dalam dalam UTMF. Okay lokasi dekat UTMF ni bukan bawah tanggungjawab kami. Maksudnya bukan bawah tanggungjawab saya nak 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 tukarkan dia dia sebenarnya bawah tanggungjawab ruang lah iaitu Jabatan Harta Bina. So kalau Jabatan Harta Bina ada ubah dekat sistem apa yang nama sistem ni? I, I, farm tu. So berubahlah dekat sini. So sebelum kalau misal kata dekat tempat tuan-tuan perempuan ada lokasi yang tak ada dalam UTM feed tolong email pada saya supaya saya boleh maklumkan kepada Jabatan Harta Bina lah. Sebenarnya saya masih cuba untuk uh, berhubung dengan pihak Jabatan Harta Bina lah kaedah atau prosedur macam mana kita nak buat uh, berkaitan dengan lokasi yang tak di tak di update ni. Dia senang cerita kalau perasan waktu daftar dekat uh, dalam sistem UTM Fin kita ada bahagian lokasi lain-lain tu. So misal kata uh, contohlah bilik Encik Anafi uh, A001. Sebelahnya kita label A00-1 uh, dan sistem tak ada. Uh, Okey kita pilih je bilik Encik Anafi. Tapi dekat bahagian lokasi lain-lain tu nyatakan sebelah bilik uh, a 001 Kenapa puan ni menyusahkan lah nak tulis macam tu. Dia bukan menyusahkan. Dia nak memudahkan kita kena pasti uh, kedudukan aset tu kat mana. So kalau misal kita pilih Cik Anafi uh, nanti semua masuk bilik Cik Anafi. Eh, tak ada pun tak ada pun. Uh, so bila ada lokasi lain-lain tu. Dia ada mention lah sebelah bilik A001. So kita tahu sebelah. So pergi sebelah. So sebenarnya nak mudahkan pegawai-pegawai aset ni identify dan tengok aset aa, di bawah jagaan masing-masing lah. Sebelum kita dapat betulkan aa, lokasi ni, itu cara ataupun alternatif yang kita boleh buat lah. Saya akan cubalah berurusan dengan pihak Jabatan Harta Bina kita kita nak kemas kini. Macam dekat Bendahari pun ada juga bilik-bilik yang macam baru kita renovate uh, satu bilik pecah jadi dua bilik ah yang tu pun tak ada tak ada inilah. So kita buat masa sekarang ini kaedah dibenarlah. Kita buat label sendiri. Kemudian dekat lokasi lain-lain tu ah uh, kita tulis nombor bilik yang uh, telah kita labelkan sendiri. Ah uh, itu bagi memudahkanlah. Mungkin okay, boleh guna kaedah yang sama. Contohnya. Siap eh. Ini untuk penempatan. Okey kita tengok pula hasil hasil tindakan. So. Okay, untuk hasil tindakan, ah yang ini lebih kepada tindakan aa, pegawai aset lah. So saya tahu mana-mana pemeriksa ni juga merupakan pegawai aset. So bila dekat bahagian catatan tu dia nyatakan lokasi tidak sama seperti yang direkodkan. So apa kena buat? Buatlah pergerakan aset di UTMP. Kemudian penjaga telah berubah. Ha, so tindakan dia apa? buatlah juga pergerakan aset sama eh dia punya uh, sub modul sama nanti saya akan buka UTMF kita akan tengok sama so aset tidak digunakan kerana rosak okey kita tengok pula pegawai aset ni pergi tengok ataupun arahkan orang-orang uh, orang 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 uh, siapa siapalah yang berkaitan yang di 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 diturunkan di, di kuasa untuk pergi tengok sama ada baiki ataupun kalau rosak dah tak boleh dibetulkan dah membazir rasanya untuk betulkan so mohon je lupa ada masalah isi borang kita 17 submit pada kami untuk kami angkut semuanya so kita tengok lagi aset tidak digunakan tetapi masih lagi berfungsi okey bolehlah apa pegawai aset ni decide bagi kepada staf yang memerlukan ataupun memang kat jabatan tu dah tak perlukan dah aset tersebut so boleh offer pada jabatan lain itu contoh Maksudnya kalau macam PC tu boleh je gunakan lagi. So bagi kepada mereka yang memerlukan. Ha, janganlah kita biar kita kita tak nak guna contoh printer. Biar je dekat tepi tu kesian tak digunakan. Ha, mungkin ada PTR ni staff-staff ha, yang memerlukan ke. Ha. Kemudian hasil dapatan bakut tiada atau pudar, mohon bakut baru pada unit aset. Ah ha, boleh jugalah nak tulis So unit aset tukar yang baru yang bagus. Okay, nanti kita akan cuba carilah spek yang bagus untuk kita atasi perkara tersebut lah. So uh, seterusnya aset hilang atau tidak dikenal pasti. Okay, yang ni paling saya seriau sekali. So Skillnya ada QPA, tak ada asetnya buan. Kita dah cari dah satu universiti. Tak ada asetnya. Proses pencarian perlu dilakukan. Sekiranya masih tak jumpa, saya mohon untuk buat laporan kehilangan. Walaupun saya tak tahulah mesti siasatannya macam mana sebab memang tak jumpa tapi mohonlah untuk a uh, laporkan ke. Oh, Kemudian aset tiada di lokasi kerana dipinjamkan. Ah, okey, ini lagi satu. Contoh dalam a uh, bilik. Uh, contoh siapa? Eh? pegawai IT lah selalunya dia akan jaga banyak-banyak PC. Dia sepatutnya bawah dia uh, PC-nya ada 15, ada uh, laptop contoh. Laptopnya ada 15 tapi kita kira-kira eh ada 13 ni je. Mana lagi dua? Okey, lagi dua ni siapa ni pinjam lah. Ahmad pinjam. Okey. Jangan uh, jangan pasrah aja tau. Maksudnya okey pinjam tu boleh pinjam. Saya nak minta untuk tengok sekali QPAS 9 dia ada ke tak. So kalau tak ada itu jadi salah satu dapatan lah. Untuk kita pastikan next dia kena isi Bukan next lah maksudnya kena terus isi lah Ini antara satu dapatan yang uh, penting sebenarnya tau Okey penting kenapa satu Kalau asset tu tak jadi apa-apa tak apa tak ada masalah Kalau hilang Misal kata dia hilang kat tangan Ahmad Yang jaga ni Encik Abdul contohnya Encik Abdul ni uh, pegawai IT Dia jaga 15 laptop bawah jagaan dia Dua laptop dipinjamkan kepada Ahmad. Ahmad dah hilangkan. Tapi Encik Abdul ni dia tak sediakan QPA 9A ni. Kalau hilang siapa yang bertanggungjawab? Encik Abdul ni tahu sebab tak ada bukti dia bagi pinjaman. So kita nak elakkan perkara-perkara macam ni lah. Apa yang saya suka tekankan, kita selamatkan periuk nasi kita sendiri. Bunyi macam kejam tapi kita jaga aset, kita tahu risiko untuk hilang tu memang ada dan risiko untuk jatuh ke bahu kita ni bebanan bahu kita ni pun memang tinggi so kita ambil lah precaution so kenalah sediakan qpas 9a sebenarnya salah tau kalau kita bagi pinjaman uh, tapi tak isi qpas 9a so qpas 9a ni puan mana pula nak dapat puan okey qpas 9a ni kita boleh dapatkan di macam <acho ve> iklan <singers> beli lah. Okay, kita boleh dapatkan dekat UTM Fin lah. Ha, kalau asetnya cantik, didaftarkan di UTM Fin. So boleh buat secara online. Tapi saya tahu dekat UTM Fin ni dia ada masalah puan. Kita nak bagi segera tapi nak tunggu pegawai pengesah ni. Macam lambat lah puan. Okay, tak apa kita benar. Kita bagi lagi kebenaran. Gunakan borang QPA 9A ni buat manually. Tapi ikut format dalam uh, UTM Fin lah. Uh, dia, dia akan ada satu disclaimer yang menyatakan peminjam ni bertanggungjawab ke atas apa-apa yang terjadi kepada aset tu lah sama ada rosak ataupun itu disclaimer yang dia tandatangan so tanggungjawab tersebut akan jatuh kepada contohnya Ahmad tadi yang pinjam, so Ahmad lah yang bertanggungjawab, so kalau hilang dalam tempoh pinjaman tersebut, Ahmad yang bertanggungjawab kita takkan kejolah Encik Abdul tu. itu uh, tentang hasil dapat uh, itu sajalah untuk Pemeriksaan disebabkan kita akan masuk sedikit tentang import aset. Itu sajalah. Ada soalan tak? Lagi satu saya nak tekankan ni satulah. Sekejap yang saya share. Kat sini semua biasa buat pergerakan tak? Saya tahu selalunya jadi masalah yang sama. Sekejap ni. Sementara tu kalau ada soalan mau ditanya boleh ditanya. Nampak kan saya share? Okay untuk pergerakan ada satu yang perkara yang saya nak tekankan sangat-sangat So, waktu buat pergerakan aset, ha, contoh kat sini nak buat pergerakan aset, klik tambah. Saya minta untuk antik un ni lah. Kotak-kotak kecil comel-comel ni tolong antik. Sebab default dia memang tick. So, bila tuan-tuan biarkan tick, dia takkan update dekat QPA 2 dia tau. QPA 2 dengan QPA 3 dia takkan keluar cantik. Dia takkan takkan keluar maklumat yang kita dah kemas kini. So, kena anti Itu saya nak tekankan lah. Itu perkara penting untuk pergerakan. Contoh macam mana eh. ada tak ingin buat pergerakan. Yang ni ada buat pergerakan eh. Macam mana yang dikatakan. Uh, tak update tu. Ah, uh, kat sini lah. Uh. Ha, ni nampak ni. Kalau dia dia tertik yang tadi saya sebut kotak comel-comel tu dia tertik dekat penempatan ni dia takkan tambah item baru. Ha, dia stick pada yang lama. So saya minta tolong jangan antik. Ha, tu contoh dia. Saya banyak dapat laporan. Uh, dapat aduan. Puan, saya dah buat pergerakan aset tapi tapi dia tak update lah pun dekat QPOI 2 dengan 3 macam mana eh. Bila tengok-tengok balik. Haa oh, dia tertik. Bila tertik. Alamak tak boleh buat apalah. Memang kena buat sebalik semula. Haa contoh ni ha. Ni bagus ni. Jangan antik. So dia akan keluar dalam senarai elok lah. Ada apa-apa soalan tak? Sebelum Syirah kita masuk. tanya. Ke... Ha. Bila kita dah update kan. Kan dia dah kemas kini. Apa pergerakan pegawai baru kan. So kita kena cetak baru lah kan QPAR tu. Hmm, betul. QPAR cetak baru, QPAR lama jangan buang. Betul kan? Hmm, betul. Maksudnya so kita kena eh. lah kak. Kipari. Ha, kan? Tapi yang baru kena cetak lah nanti bila ha, Audi. Yang baru kena cetak. Nanti bila audit kan tengok eh tak ada pergerakan. Tapi dah buat kat sistem. Ha, ada nanti korang gaduh. Kalau macam tu, ha, elak cetak-cetak ni tapi tak tahulah kementerian pun minta untuk dicetak sebab uh, pekeliling kerajaan memang minta dicetak. Lagi satu, ha, lagi satu saya nak jawab soalan Cik Anafi tadi tu. Okey, taip kat sini contoh taip. Tu eh. Ni kau saya taip keluar pula. Okey, ni contoh eh. Taip taip taip. Dah loading lah. Dia, kalau kalau tak jumpa apa-apa dia akan keluar no no item yet ni. Ini contoh ni. Contoh ha, contoh ni. Dia tak ada. Kan saya dah type ni. Saya dah pasti saya dah import masuk tapi tak keluar. Okey, saya minta tolong bagi saya nombor barcode seluruh. Saya nak tengok macam mana dia punya setting. Saya saya tak tahu lah boleh share ke tak boleh kot. Okey, contoh eh. Item ni eh. Barcode ni eh. Lok barcode sama. Okey, barcode Contoh satu bakut ni macam saya saya memang nampak semua tau. Okey, dia setting dia macam ni pula. Okey, contoh ni lokasi dia. Uh, kb 1002 Contoh yang eh, ni kejap eh saya copy eh. Okey, kita tengok charge line dia apa. Charge line dia UK0600. Okey, saya bagi satu contoh setting dia nak tahu tak macam mana? Setting dia macam ni. Ini setting dekat lokasi. Yang nampak hanyalah K06 tadi. Uh, kalau uh, setting uh, bajet mengurus dia akan HTP macam lah. So kalau macam bajet special macam bajet QDR bagi apa bajet amanah kita akan ambil uh, nombor yang hujung. Yang nombor tengah dengan nombor hujung setting dia. So maknanya dekat setting lokasi kv 022 ni yang nampak hanyalah mereka yang ada charge line mengurus tadi tu. So misal kata for the future ada tabung amanah yang nak beli barang dekat gymnasium ni, dia dah tak nampak dah. Ha, so tugas saya, saya kena manage member dan tambahkan apa yang kena masuk dalam sini. Ha, itu contoh adalah nak bagi tahu, nak bagi faham. Saya tak tahu kenapa setting dia macam tu. So itu salah satu cara Uh, saya nak bantu tuan-tuan dan puan-puan, saya akan settlekan kes by kes. So ramai juga orang-orang wakil-wakil -orang, uh, COE ni WhatsApp, uh, taklah WhatsApp maksud saya email saya, saya terus buat. Siapa yang selalu? Dia tak kat sini. Cari eh, cari orang. Ain, Ain Farahin. Ain ni, Ain Selalu tanya saya, saya akan betulkan. Setiap kali dia tanya saya, saya akan masukkan. Ah, ha, memang tak ada masalah dah lepas tu. Kalau ada masalah, ah, ha, itu sistem punya masalah. Yang tu memang kena tanya pihak teknikal lah. Itu just for sharing. Saya takut ada yang marah saya. Kenapa semua semua tak betul, tak betul lah. Oh ni, tengok dah ada orang marah saya. Banyak betul setting. <laughs> okay. Yang ni saya, Encik, Encik Mawad Zarif kan. Ah eh. ha, saya, saya saya tak boleh nak jawab yang ni lah sebab sistem ni dibuat sebelum saya wujud dekat UTM. So insyaAllah next sistem ni kita akan cuba memudahkan lah sebab kita pun akan minta input daripada user-user ni lah. Ada orang marah. Okay ada apa-apa soalan tak sebelum kita masuk ke import asset? Betul Encik, cik Zarif memang banyak setting. Saya pun pening So untuk membantu uh, tuan-tuan dan puan-puan kalau ada je masalah email je saya. Tak apa saya tak, tak, ada masalah. Saya tak, tak marah pun. Nanti saya akan cuba betulkan. -betul. Saya kata saya tak boleh betulkan -betul, uh, ha, terpaksa minta teknikal. Sebenarnya kalau boleh saya tak nak kacau teknikal terus. So banyak-banyak. Kalau ada yang teknikal boleh bagi saya betulkan -betul, memang saya akan betulkan -betul. So lagi ada apa-apa soalan sebelum next? Penazah, uh, clear tak ke ada yang kena saya sentuh lagi? Um, saya cuma daripada peserta lah. Kita minta peserta yang ada sebaran kekeliruan boleh tanya sebab kita dah buat ni kan. Yang ini ada soalan ni. Ya. Puan, kalau kita dapat barang-barang sumbangan perlu tak kira daftar barang? Barang-barangnya apa? Contoh. Hey agreement. Ha? Di This... adat kebun. Oh, mak tak ada Kebun. ada kebun aset ke? Ini daripada pagoh eh. ke mana eh? Tanjaki Okey, dia macam ni. barang-barang uh, sumbangan ni kita tengok juga dia punya kriteria. Okay. kriteria apa? Ya puan nak tengok. Okay, kita tengok. Kriteria ah sebelum tu saya nak tanyalah barang-barang sumbangan ni ah disumbangkan sekejap ataupun jadi hak milik UTM selamanya. Contohnya macam dia bawa barang PC eh dia bawa printer contohnya. Dia bagi uh, UTM guna sampai dia uh, bersara. Kalau dia bersara dia ambil balik. Okey. Yang penting kita identify uh, aset tersebut akan jadi hak milik UTM ataupun tidak. Okey, soalan pertama kalau ya, okey ya kena daftar. Kalau tak, jangan daftar. Menyusahkan je nanti. Kalau dia ambil balik dah nak kena lupus. Okey, yang kedua kita tengok balik ciri-ciri dia inventory ataupun harta tetap. Okey, inventory ni dia punya detail adalah harga di bawah 3000. Ah uh, dia memiliki ah apa eh? Dia adalah peralatan tak luak ataupun uh, tak luaklah bukan bekalan lah Kalau macam alat tulis tu bila kita guna habis kita guna habis So dia tak luak dan dianggarkan ianya akan uh, tahan selama setahun dan ke atas Maksudnya dia punya jangka hayat setahun dan ke atas Itu untuk eventually kalau untuk harta tetap uh, 3000 dan ke atas Uh, tadi eventually 3000 ke bawah atau tak 3000 ke atas dan tempoh hayat jangka hayat dia 4 tahun dan ke atas. Itu contohnya. Contoh macam alat kebun. Kalau saya alat kebun tak payahlah. Kalau tangki air tu ya. Yeah. Kita akan tengok dia punya dia punya keadaan. Saya senang macam ni lah. Kalau ini kalau bagi aset-aset baru lah. Kita, Wan, saya nak tahulah nak daftar inventory ke tak eh. Harga RM20. Hmm, rasa kalau macam RMC dia dah tetapkan tau. RM500 uh, ke bawah. Uh, lima, atas RM500 baru daftar inventory. Pihak kami kita tak tetapkan gitu. Sebab pekeliling kerajaan dia silent. Mungkin saya akan tambah baik prosedur uh, akan datang lah. Tapi uh, kita akan tengok. Senang macam ni lah. Kalau asset yang kalau ada warranty setahun. Maknanya dia jangka hayat dia uh, lebih daripada setahun lah. Itu kita tetapkan lah. Itu contoh aset baru. Tapi kalau macam aset-aset lama ni macam alat-alat kebun ni. Uh, kalau alat-alat kebun ni puan-puan uh, Puan Zura ni, uh, kalau jadi apa-apa dekat alat kebun tu, akan di repair tak? Mesti letak kan? So kita buat bekalan je, tak payahlah daftar harta. Itu contoh. Kalau tangki air tu kena puan? Washira, aah ha. nak tanya. Um, kalau macam tadi kan tanya pasal hadiah. Hmm, kalau macam contoh kipas, projektor tu dia, dia, dia orang dah lama tau dapat hadiah tu tapi sebab saya baru pindah PTJ kan. Jadi macam mana eh nak nak register tak tahu dia punya status tu. Dapat bila pun tak tahu yang surat pemberi pun tak ada eh. Kan? So far macam tak ada sebab hari tu masa audit dia orang jumpa lah yang tak ada bakot kan. Buat je lah QPAR. Kalau hadiah ni hadiah ni dia sebenarnya ada isu. Kita tak boleh daftarkan semua dalam sistem sebab tak semua yang kita account kan. Kita ada tapis lah. Sebab tu kita tak buat semua dalam sistem. Yang kita dah tapis uh, sesuai untuk di account kan baru kita daftarkan dalam sistem lah which is yang daftarkan dalam sistem tu pihak kami sendiri. Sebab tu kalau ada penerimaan hadiah sumbangan uh, mohon hantar pada kami lah untuk kita review macam mana. So, kalau macam ada aset-aset lama ni hantar je pada kami uh, daftarlah QPAR, manual bagi pada kami. QPAR manual dia ada. Ha, manual ada, nak oh ya, register ada tu. Cuma nak register dalam sistem tu dia kita sekarang tak benarkan register dalam sistem. Yang ni saya tak boleh uh, decide sorang sebab dia melibatkan uh, dengan unit account Nanti tak sama tau aset dalam account. Yang ni saya buat masa ni arahan uh, aset hadiah memang guna borang QPAR manual. Kalau untuk maintenance macam mana eh? Hari tu projek tu rosak. Kalau maintenance boleh. Haa uh, tapi uh, okey macam ni. Boleh tak guna pakai uh, borang Qpa dalam uh, apa ni nama dia? Website benda hari uh, saya bagi website. Qpa 14 ke? Qpa maintenance. Ah uh, guna Qpa uh, 14 lah. Sekejap eh. Saya share. Okay, saya share dekat chat. Uh, yang ni website baru bendahari lah. Dekat situ saya dah masukkan uh, QPA 2 atau 3 untuk untuk hadiah. Uh, dekat situ saya dah labelkan aset hadiah. So kalau uh, bayaran untuk selenggara aset hadiah ni disubmit kepada unit bayaran, dia akan tengoklah kalau betul aset hadiah, dia akan buat bayaran lah. Kalau tak ada, uh, memang dia akan minta je mana QPA dalam sistem. macam tu sebab saya yang arahkan macam itulah. So kalau betul uh, a kupa uh, apa asid adiah guna pakai yang uh, ada chop aset adiahlah. Hoi ngasi. Lagi apa eh? So, oh, I... Assalamualaikum. Asid pun boleh. Yo yo. Tanya soalan? Boleh. Ya, yeah, saya Mazlan daripada Ivest. Mm -hmm. uh, Okey uh, sejak uh, apa ni 10 tahun yang lepas kita banyak buat restructuring uh, PTJ kan. Hmm. Jadi PTJ lama jadi PTJ baru akan berlaku apa ni perpindahan asetlah. Betul daripada PTJ lama kepada PTJ baru kan. Hmm. Uh, uh, bagaimana keadaan status aset daripada PTJ lama tu dengan PTJ baru perlu register baru ke? ataupun kita let go kepada peti lama tu sedangkan aset-aset uh, tersebut kita masih lagi nak guna dan itulah sebenarnya soalan ni saya dah 3 4 kali dah tanya sebenarnya tapi tak ada lagi jawapanlah okey keputusan uh, milik uh, aset ni uh, ketua jabatan tau yang decide nisa kata ketua jabatan perlukan aset-aset yang daripada yang dulu nisa katalah uh, cik mazlan rasa aset yang ni patutnya uh, jabatan kita yang baru ni yang ambil so boleh utara pada ketua jabatan ini sebenarnya this, this decision dia bukan benda hari tau ketua jabatan uh, PTJ masing-masing yang decide so misal kata perlu so PTJ yang lama kena serahkan lah so buat lupus pindah lah so kita akan pindahkan ke uh, PTJ It baru, betul -betul betul -betul patutnya betul -betul macam tu contohnya kan macam saya, saya dulu dekat RA RA saya dah pindah kepada tu barang tu masih gunakan lagi tapi bila saya nak buat laporan aset tu masih lagi pada dalam apa ni dalam PTJ yang lama kita kena daftar baru ke macam mana uh, tanggungjawab aset tu siapa yang jaga contohnya selenggara rekod dia semua siapa yang jaga uh, saya lah uh, sepatutnya kena buat pindahan lah kena bawa Encik Mazlan lah patutnya pindahan macam mana tu pasal lokasi kita boleh buat pindahan tak ada masalah kita pernah buat kita buat pindahan tapi PTJ tu masih lagi PTJ lama buat eh uh, buat lupus pindah uh, mohon lupus ok tapi dekat detail lupus tu cakap pindah lupus pindah ke PTJ baru macam tu boleh buat macam tu kan ada boleh. pegawai nak di sini tak untuk ni ataupun dalam boleh. sistem kita boleh buat macam mana Uh, dalam online je kita boleh buat ataupun eh uh, kita ada spesifik orang ke apa yang boleh tak, tak guna QPA 17 uh, manual sebab dalam sistem kita ada masalah lagi so isi QPA 17 tu uh, pihak kami akan hapuskan tau maklumat aset dekat PTJ lama tu so encik hmm. Mazlan kena uh, import masuk baru aset tersebutlah lah uh, itu tindakan dia so akan jadi 100% bawa PTJ baru Cumanya dekat ah. borang Qpa Qpa tu ada maklumat uh, word. Bila kita ah, isi uh, tapi, word uh, Encik Mazlan Qpa yeah. 17 tu kena diisi oleh PTJ lama tau. Maksudnya PTJ lama yang perlu lupus untuk pergi ke PTJ baru. Faham tak? Mhm. Mm ah. Ha. Yang yang dekat word tu kita nak isi apa kat situ? Dekat word mana? Untuk untuk PTJ baru ambil. Ya. Uh, guna sebenarnya dia ada isu sedikit lah berkaitan dengan charge line ni tapi saya cadangkan untuk guna pakai charge line basic. Contoh macam Encik Mazlan dekat mana ada bajet uh, bajet apa yang bajet mengurus tak? Tak ada tak ada. Operasi dia ada. Bajet apa? Operasi dia lah eh Dia orang tak ada U. U kat TSPI. Oh dia orang tak ada U. So guna basic bajet amanah lah. Okay amanah. Okay okay. Okay, terima kasih. Just nak make sure uh, kod depan tu je J berapa macam tu. Tapi kena make sure PTJ lama tau yang mohon lupus bukan Encik Mazlan. nanti kan dia dia tak tak teli pula uh, hak milik dia tu. PTJ lama dah tak bujuk macam mana? Allah mak. <laughs> dah merge kan PTJ lama. RA dah tak ada. Dah Transport. PTJ pelan ke? Macam mana? Kod, kod PTJ. Yang J berapa tu? Ha, uh, itu Syirah, bila combine, kita ke... ada kod PTJ tak ada. Bukan tak ada. Kita dah mergekan daripada 10 RA kepada 5 RA. Ha, uh, lepas tu yang kod lama tu dia ambil oleh PTJ, PTJ lain. Wujud, lah. wujud PTJ baru uh, PTJ baru pula. <laughs> banyak dia Banyak tak Cik Razulat? Kalau kiranya barang tu taklah lah banyak dalam 10 macam boleh bagi tiga, saya tak? semua senarai dia tu tak? Saya tengok kalau sistem boleh tukar dia punya kod tu beta. macam tu je. Ha, okay, okay kalau boleh tu lagi Aa. bagus. Ha. boleh semua boleh tukar kod BDJ tu boleh tak? Ada tak institut, apa? ada institut. Takut ber Ha, tu lah kalau boleh. Dah kalau yang lama saya ingat dia macam tukar jabatan. Ini sebab merge kan? Yeah. Ya. boleh lah bagi saya uh, ha, uh, bakut Ha, minta ni lah. Minta Puan Nazar aku uruskan kot. Pasal melibatkan banyak PTJ kan? Boleh punya Zam. Saya boleh tapi lah kena bagilah. Barang apa? Barang okay, kita bagi senarai tu kan ada oh, daripada. Panggil lah barang dia. tu. Kita tak okay. tahu barang yang mana. Okey okey, kita kita bagi semua nanti. Pasal nanti. bila kita nak buat audit agak sukar sikit pasal kita kena buka balik apa ni, ketiak lama apa semua. bagi a uh, Wan tahu siapa yang nak dapat ke. Itulah sebab kalau saya saya owner lebih tahu tapi kalau nak saya buat sila bagi detail barang apa sebab saya takut awak nak lain tapi saya faham lain dan saya buat lain tak ikut spek yang awak nak itu je bukan puan azza buat puan azza selaraskan oh pasal ni. oh, sebab hari tu pun ada yang uh, IFE bukan IFE pula pejabat RE, dia nak update charge line tu dah tutup pun sebab dah combine. Saya minta Puan Aziz lah yeah. buka balik uh, charge line tu, tabung amanah tu untuk dia buat pergerakan. Lepas tu tutup balik. Yelah. Tu. minta Puan lah Sekarang lah. boleh. Bagilah boleh. Eh? nanti. Okay, okay. Ah. Okay, ada apa-apa soalan tak? Boleh kau tak? Boleh mu. Import asset nak kena buat juga kan eh, Puan Aziz Ah boleh. ah nak. Boleh anak. Okay kalau tak ada soalan saya move eh Ada soalan Masirilah. yang Nafi Ya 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 apa soalan ni ah, Saya pun move eh? tadi ah, daripada Chris Okay kita ada juga yang asset daripada fakulti tau Sebab uh -huh. kita duduk bangunan fakulti So dan dulu FGST sekarang dah jadi fabu So ah, macam asset tu pun kita tak tahu macam mana fakulti bagi Tapi dia dah ada dekat dalam office tu kan Fakulti bila... bagi memang bagi terus ke? <laughs> Letak di <tuk> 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 sebab, dia letak dekat situ. Ha, tu kena tahu juga tu. tu lah sebab. Kita tukar sekejap lagi kan. Fabu kata eh ni kita punya. Saya tak nak jadi isu macam tu tau. Betul. Tapi macam bila tanya fakulti pun PIC dia pun dah berubah kan. Dah bertahun-tahun. Contoh macam PC, printer kan. Ha. Jadi Ah ha. kita dah tak boleh nak trace tau dengan contoh macam satu lagi sensor apa ah, uh, sensor pintu kan bila dia rosak itu jadi isu lah bila kita nak maintain sebab okay. Uh, uh, saya ini... rasa uh, puan kena buat uh, hmm, macam mana? Kena ada pengesahan daripada FABU. Alat-alat uh, ni bukan lagi bawa tanggungjawab mereka lah. Maksudnya dia kena serahkan. Kalau dia kena serahkan, maknanya dia kena lupus tau, lupus pindah. Ha, ni kena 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 tanya dia betul-betul. Kena kena kontak dia punya pegawai aset dia betul lah. Sebab saya takut nanti kan dia kata oh kita letak je kat situ sebenarnya tu, tu kita punya. Saya tak nak jadi isu macam tu. Umur, saya cadangkan umur buat surat bertulis lah dekat TV. Buat surat bertulis. Ha, kalau so once dia balas surat tersebut buatkan pengesahan yang bukan lagi aset pabu so boleh arahkan uh, um, mereka buat uh, um, pelupusan lah. Eh, itu je. Okay. Hmm. Pening juga eh. <laughs> Memang <Mereka> pening. <laughs> Puan Syairah so, saya dah baca dah. Kalau hadiah tapi pemberi tak nak bagi harga nilai Bagaimana PTJ nak declare pada bendahari Susahnya macam ini. kan Kenapa dia tak nak bagi nilai lah Sebab uh, dia jadi isu kalau misal kata aset tersebut dipilih Untuk diaccountkan, account uh, Dia jadi masalah harga Sebab pernah jadi dekat universiti lain uh, auditor ni persoalkan uh, aset hadiah ni uh, dapat daripada mana harga lah uh, dia kalau boleh kalau kita ada third party kalau penerima tu kira eh pemberi tu kira third party lah biar ada third party yang bagi nilai kepada aset tersebut so kalau Encik Anafi boleh dapatkan sesiapa yang pakar dalam bidang tersebut buat harga uh, bolehlah kita boleh terima pakai lah dia kena third party jangan kita sendiri yang tetapkan harga Ah, ha, makamaira. Myra. Ma saya tu mana ma saya tu, tu, tu makamaira Myra betul. Maknanya kalau betul sebab company dia tak declare harga sebab biasa dia nak lupakan barang tu. Bila nak lupus mana boleh declare harga. Dia nilai tak ada. So kalau ada third party yang boleh valuation maksudnya boleh diterima ke? Ha, sepatutnya boleh diterima third party. Sebab kadang Markah ni pun orang tanya tau. Mana dapat harga ni macam tu. So kalau kita cakap pemberi yang bagi, so kita refer pada pemberi lah. So kalau ada third party, better third party lah. Dia jangan, jangan pihak UTM sendiri yang buat. So dekat uh, sisi pandangan audit, dia nampak tak tak cantik. Maksudnya uh, tak relevan lah. Maksudnya tak tak berkeyakinan nilai tersebut. So biar kalau boleh ada third party lah. Tapi mungkin boleh minta sebab beranak dia kok. Sebab beranak aset yang lama tu daripada yang pemberi tu. Jadi kita boleh kira maksudnya tolak susut nilai berapa tahun kan. Ha, so berapa nilai harga semasa dia. Maksudnya pemberi tu boleh je bagi invoice lama dia. So kita ha. calculate dia punya susut nilai je. Yes, ya. kalau kita kalau kita ni otomotif biasa barang-barang kereta, barang-barang kereta mana ada invoice. Macam oh, engine, enjin, macam kat JKR jelah. Kereta eh. Macam turbo, dia macam turbo. kereta CBG. Kalau ada dapat boleh dapat ke parking tak, Cik Anafi? Apa? -apa? tepati, betul lah, eh, bendari hari ada ke? Kalau ada senang lah. Lepas ni in future kita kontak juga tak, tak, ada, tak Saya jujur, bendari memang tak ada. Sebab tu kalau pemberi dah bagi harga, kita memang ambil 100% uh, uh ni lah. Sebab kalau boleh memang kena third party. Sebab Myra ni lagilah sensitif. Myra punya data lah kan, macam betul-betul sensitif saya rasa. Semua benda tak boleh, tak boleh, tak boleh. So sayang lah. Hari tu pun ada isu kan Encik kan? Tapi nak tolong pun tak boleh nak tolong. Hmm betul. Barang, barang harga mahal. Barang tapi... harga dia hmm. lah. Kali, kali ni Myra tak tahulah kenapa. Dia macam susah sikit lah. Yang okay, penting dia tak perhatikan Encik Nafi lah. Okay. Okay apa-apa tak? Tak ada saya terus eh. Sebelum tu saya nak share. Saya share sikit lah video. Tak ada muzik. Ini proses nak buat uh, import asset lah. Klik tambah di depan dah boleh tulis uh, diskusi. Kemudian pick up lah yang mana dah kita wujudkan dan klik tambah tulislah contoh macam kita nak masukkan aset lama tu uh, desktop contohnya. Kita ke? Kita tulis komputer. Kemudian uh, pick up aset tersebut dan klik tambah lagi sekali. Okey, ini maklumat yang akan isi. Saya tahu yang merah-merah ni sangat banyak. Tapi memang akan isi. Tapi tak apa, nanti saya akan detailkan next ha, lah. Slide. So, bila dah isi, kita akan save and copy untuk item yang sama. Maksudnya, detailnya mostly sama. So, kita save and copy lah. Okey, ini kalau ada masalah, barcode dia dah wujud. Bakut atau nombor siri daftar ni kalau dah pernah wujud dia akan uh, block untuk save. So kita perlu tukar dan masukkan yang baru. So tadi kalau save and copy maklumat sama. Kita save and copy dia akan biar kosong pada uh, kita akan biar kosong dia akan biar kosong pada nombor siri dan juga nombor bakut lah. tu save and new. Okay save and copy. Kalau maklumat dia sama so better uh, pilih yang tu lah. Tapi kalau maklumat totally different uh, Better save and uh, new lah So dia akan kosongkan balik semula Maksud so isi daripada awal So kalau macam maklumat dia lebih kurang je Ada macam uh, ruangan yang Dua tiga je yang different So better pilih save and copy uh, Nanti just update mana uh, ruangan yang uh, berlainan tu lah Kalau tak nanti sedih sendu je nak isi balik semua itu so, satu cara lah So tadi tu dah siap semua dah save. ah ha, itu belum settle import lagi eh. Okay. Sambung. Dia belum lagi settle selagi belum keluar tanda right. Ha, tanda right hijau ni. So kalau yang merah-merah ni ah uh, belum belum settle lagi lah. So pick up. Tekan ready to be import then import. So dah berjaya lah. Kalau dah hijau-hijau, mengbang hijau ni, ah, ha, maknanya semua dah. So bila dah ada ni sepatutnya keluar dekat senarai aset yang saya cerita tadi tapi kadang-kadang kadang-kadang dia tak ada. So saya minta untuk uh, bagi tahu saya lah biar saya betul ke situ. So yang tadi tu pun uh, puan banyak sangat lah yang merah-merah tu. Okay, saya akan cerita satu-satu dekat sini. Okay yang first sekali adalah keterangan. Keterangan ni uh, tolonglah isi nama-nama uh, aset tersebut lah. So kalau macam Cik Anafi, uh, makmal dia saya, uh, apa, bengkel dia saya tak tahu lah macam-macam nama saya pun tak tahu nak tulis. So uh, tulislah detailnya. sebenarnya ini memudahkan pihak-pihak tuan-tuan identify aset-aset masing-masing lah. So kalau nama alatnya apa eh, analytical balance. So tulislah analytical balance. Janganlah tulis aset je kan susah pula nak, nak tahu mana satu. So uh, contoh macam alatan nama alat lah kalau perabot tulis lah kerusi meja ataupun almari kenderaan tulis lah jenis kenderaannya apa motor ke van ke kalau komputer laptop or desktop Kemudian nombor siri ni siri yang jabatan sediakan tau bukan pihak bendahari yang beri contoh macam bendahari kita ada BDHR slash A1 yang ni pun kita dah tak guna tapi asal-asal lama masih ada lah so kita boleh masukkan yang ini pun sama tau dia unik. Dia takkan tak boleh bertindih. So misal kata bertindih uh, sama ada buang je terus ataupun tambah je dash satu kat belakang. Uh, itu pun kalau nak maintain uh, nombor siri di daftar ni lah. Kalau tak masuk je nombor bakut. Dia boleh je bakut dengan nombor siri ni sama. So kemudian bakut. Okay saya nak maklumkan lagi. Ini hanya uh, bakut ni je yang kita benarkan. So sekarang ni saya nak membersihkan dekat sistem Uh, sebab banyak bakut yang entah apa-apa yang dimasukkannya. Ha, yang tu kita nak identify balik lah betul ke bakutnya mana. Dia dapat kadang-kadang main letak je entah apa-apa nombor. X, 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 X pun ada. Geram je saya tengok. Okay, ini contohnya lah UTM adalah stiker silver tu. Itu ha, pun boleh guna pakai. Tak semestinya kena ganti baru eh. Kalau boleh janganlah ganti baru. Benda ni elok. Ha, kita guna pakai je lah. So, HA untuk harta tetap, IA untuk inventory. Okay. Kalau untuk kereta, uh, kita tak tampal stiker harta tetap dekat kereta. Uh, jangan buat. Bukan-bukan-bukan. Uh, kita guna pakai nombor plate dia je lah. So, kalau nombor plate JYP1509, uh, inilah JYP1509. So, kemudian kita pilih pula harta tetap. Okay. Harta tetap macam kita tahulah. Lebih RM3,000, harta tetap Inventory bawah RM3,000 uh, adalah inventory lah. So perabot tak kira berapa harga, 2 juta, 5 juta pun harga dia adalah inventory. Jangan salah pilih eh. Hari tu dah jadi dah siapa harga. Okay. COE mana tak salah pilih. Puan saya dah tersalah import. Saya ter terpilih harta tetap. Tengok harga. Geram dia Sepatutnya jangan salah lah. So harta tetap 3,000 ke atas, inventory bawah 3,000. Okay. Ini kategori agent eh, is a set. Kemudian Kategori aset. Ha, banyak pula kategori. Okey, kita kena ada pecahan lah. Komputer, alatan, perabot dan juga kenderaan. Okey, ini pun jangan salah eh. Ha, ada yang daftar hari tu TV dan letak komputer. Alah, pening saya. Janganlah TV bukan komputer. TV alah. Kena tahulah komputer ke. Kalau TV tak tahu. TV bukan komputer. Macam okay, contoh macam tu. Tolonglah jangan ni sebab kita punca report dia akan ada pecahan. Hmm dia ada soalan ke? Salam puan saya nak tanya kena setengah maklumat insert yang, yang tak boleh diimport macam mana? Contoh tak boleh diimport. Contoh contoh saya perlukan contoh macam mana apa yang tak boleh import? Kadang-kadang mas memang masalah sistem. Okey, seterusnya adalah charge line. Okay, saya tahu masalah charge line ni memang masalah besar Untuk asset-asset yang lama ni Okay saya cadangkan Kalau dekat PTJ tu ada budget you, Budget mengurus, budget basic Guna yang itulah Tapi kalau macam Puan Nazar cakap tadi Mostly diorang ada budget mana kan Dia biar ada budget yang kepala uh, <laughs> Macam dahsyat pula bahasa ni Kepala uh, nampaklah PTJ dia J berapa uh, Kita gunakan yang tu So kalau ada guna bajet Pakai uh, bajet, mana, bajet mana, yang permanent yang tak akan ditutup Kalau tabung seminar kita akan tutup lepas program tamat ke apa So saya cadangkan guna tabung operasi ataupun tabung kewangan PTJ masing-masing Betul, so, macam macam kami uh, jabatan ni mostly ada bajet U sebab tu saya cakap guna je bajet U So kalau macam CEO ini ada, bajet operasi kan eh, dia panggil? Ha uh, bajet operasi, tabung mana? So bolehlah guna yang tu. Jangan pening-pening kepala sampai nak cari bawah bawah meja nak cari charge line tak payah. Itu basic. No, jangan copy yang sedia ada tau. So aset sedia ada tu. je jangan Cuk. aset baru pun bantai macam tu. Aset baru ikutlah bayarannya guna apa. So kalau ah okey tu. Kemudian okey sodo yang ni pun ah geram je saya kadang. Okey untuk sodo aa, tolong tanamkan dalam kepala harta tetap B35. Inventory B36. Penderaan B34. So kalau macam tang sodo ni tiba-tiba terstuck. Alamak sodo ni aku dah tulis apa eh. okay pergi balik dekat atas tadi. Ha, tetap tak ke inventory ke bekalan ke aset alih. tak alih. Ini aset alih ni abaikan Harta tetap ke inventory. Harta tetap. Okay harta tetap macam saya cakap tadi lah. Harta tetap B35. Inventory B36. Kenderaan B34. Kemudian, okay, sodo ni, uh, make sure uh, B35, B36 tu betul lah. So, dalam-dalam dia sebenarnya banyak. Ini benda ni lah. So, kalau rasa macam, alah puan pening lah tengok ni. Mana satu saya pun tak tahu. Okay, kalau macam dekat makmal, uh, pilih je lah kelengkapan makmal tu. Ada masalah pun. Mana? b 35903 kalau puan saya pening lah saya tak tahu lah mana satu. Okey ambil je lah yang last tu. Alat-alat kelengkapan yang lain. Saya pun kesian duk pening-pening nak fikir sudu. Yang penting saya tahu 35 depan ni betul eh. Ha, itu yang penting. Itu untuk harta tetap lah B36. Eh B35. So kalau eventually ha, ni pilihan dia. B36. So kalau B36 ha, pilih lah kalau perabot. Ha, pilih lah kalau yang kayu. Ha, B36 102. Kalau besi B36 103. Wan Nazar, mereka ni ada dibekalkan buku sodo ke? Tak ada. Ha, tak ada, saya bagi je lah slide ni. Ha, ini memang basic untuk B35 dengan B36 lah. Ha, B34 ni. B34 jarang kot ada. Kalau ada beli aset Nampak Tak, kita tak ada. Kalau, ha, tengok eh. Kalau basikal pun B34 eh. Ni contoh dia. Yang penting kepala dia tu betul. Kalau dalam ni, ah, ha, tapi janganlah pergi letak peluru ke apa segan pula saya. Jangan ambil yang bukan-bukan lah. Yang, yang kalau rasa macam pening lah puan nak pergi, tak tahu lah mana satu lah. Ha, ambil je lah yang mana ni. So kalau macam komputer, pilih lah. Kat sini ada yang komputer. Tu oh, nampak tu komputer. B35201 kalau dia macam alat dekat pejabat ke macam putus tag ke ha? Pilihlah alat lah alat dekat pejabat so kalau rasa macam uh, tak tahu sangat dah ni ha, pilih lain-lain tu tu so, kalau dah pening sangat saya rasa okay, itu untuk kod sodo kemudian uh, kod asset lama pun kod asset pula nak ada saya ni saya pun tak tahu tau ni memang setting dalam sistem so puan saya pening lah kod, so kod sodo lah kod asset lah okay kod asset kan je balik. Uh, type je balik nombor kod uh, sodo tadi. So kalau tadi Misa pilih B35903. Dah oh, pula dalam banyak. ni banyak pula puan apa benda ni. Oh, Okey, ini salah satunya. Kalau ada nama alat-alat yang tuan-tuan masukkan tu, contoh macam ni ada ah. accelerometer lah, analytical balance lah. Kalau misal kata tak ada, ah, pilih je lah. Yang ni lah, yang second ni lah. Lebih daripada 3,000. Ataupun yang atas ni. Tak kisahlah yang mana satu. Tapi uh, kalau ada detail alat dia, nak pilih yang detail alat dia pun boleh juga. Kalau malas fikir, tak apa. Pilih je dua antara atas ni. Dia takkan akan bagi efek apa-apa. So type je balik sodo. So saya nak ingatkan tadi. Untuk sodo, pilih yang B35 untuk harta tetap. Inventory B36. Kenderaan B34. Dah pilih. Contoh dah pilih dah. B35903. Okey, kod asset ni tulis je benda yang sama. Dia akan keluar macam-macam. Ha, pening lah puan, tak boleh lah. Pening lah, pening lah. Ha, Okey, pilih je dua atas ni. Saya tak kisah. Yang penting uh, B35 tu betul. B36 lah, ha, tulis lah B36. Sebab pernah jadi atas dia pilih inventory. Bawah dia tiba B35. So dia kacau tau sebenarnya. Kalau contoh memang nampak alas salah B35, B36 dia. Dia salah masuk Nanti salah lah keluar keeper 2 dengan keeper 3. Dekat senarai set pun salah. Juga. Dia akan bagi, bagi salah. Untuk laporan lah. Dia memang tengok macam ala beza satu nombor je. Tapi sebenarnya uh, dia punya efeknya lah dia sangat besar lah. So penjaga. Penjaga letaklah nama penjaga siapa. Contoh macam saya yang jaga ni. So saya tak nama saya sendiri. So carilah nama yang kat sini, oh banyak pula nama kat sini. So kalau uh, susah sangat nak cari, letak nombor pekerja kalau tahu. So kalau tak nombor pekerja pun akan keluar lah. So pick up siapa yang berkaitan. Ah ini dia, lokasi. So type lah nombor lokasi yang saya dah kan tadi. Saya tulis lagi kat sini. Okay dah tulis-tulis. Okay macam tadilah saya cakap, Puan saya tak tahu nombor bilik saya tak ada lah. Okay. Tolong tekan nombor bilik sebelah. Misalkan nombor bilik sebelah ada. Okey, buat masa ni pilih je nombor bilik berdekatan yang ada dan aa, perasan tak ni bawah ni? Ada lokasi lain-lain. boleh tulislah. Misal kata memang dekat jabatan tu dah label sendiri pintu, boleh tulislah nombor pintunya. Ataupun kalau susah sangat boleh ha, boleh maklumkanlah ha, bersebelahan aa, bilik aa, lokasi atas tu. Contoh macam tu. Dia sebenarnya nak memudahkan pegawai aset ni ataupun pegawai pemeriksa untuk buat pemeriksaan nantilah. So kita nak elakkan dia terjah salah budi uh, Antara satu okay. Lokasi kemudian tarikh penempatan Untuk pilihan tarikh penempatan Saya mumpun sangat-sangat Jangan pilih tahun semasa Saya tahu Encik-Encik eh, Tuan-tuan perempuan ni buat pada tahun semasa Untuk tahun ni baru buat Janganlah letak penempatan tahun ni ha. Sebab kalau ikut QPAR uh, 2 dan 3 ni Dah wujud di sistem pada tahun 2015 So saya tak tahu dia punya gerak kerja Ataupun uh, apa yang orang panggil uh, Bila start mereka minta yang dalam sistem ni Saya tak tahu tahun bila Sebab saya sendiri pun masuk UTM pun 2015 So sistem ni dah memang ada lah. So sepatutnya 2015 uh, Dah guna pakai sistem lah dia boleh daftarkan aset mana yang sedia ada tu sebelum tahun 2015. Kira kalau saya nak tahu ha. sejarah UTMFIN ni 2014 hmm. modul harta dah ada lah tapi cuma untuk ha. student PTJ sahaja. Dia tak buka tau. Oh. Bila tahun 2017 pun TNCPI tak pakai lagi. So kita minta kita buat satu sesi taklimat sebab dia kata kita bagi dekat fakulti dulu. Nanti PTJ yang macam pusat ni macam kita nanti baru bagi kemudian so kita buat juga ha. kita rasa nanti banyak tau nak kena keing kalau lagi lama lagi lama kita beli aset ha so kita buat so aset tu untuk aset tetap kita dah buat aset sahaja sekarang ni dalam proses untuk masukkan inventory perabot lah ha. perabot lagi satu masalah saya memang tahu perabot perabot orang akan bagi alasan uh, JHB yang bagi <laughs> ha betul So saya tak nak dengar alasan tersebut lah So uh, soalan saya Okay perabot tu siapa guna okay, Contoh Puan guna guna Tanggungjawab siapa Kalau rosak ke apa Siapa yang buat aduan Puan Nazar. So Puan lah yang daftar So macam tu So jangan nak Tolak pada JHB Kalau kita tolak memang sampai Bila-bila tak settle masalah ni So kalau ada perabot ah uh, daftarkan lah So pilih lah Kalau boleh tahun bawah Tahun 2016 lah cantik lah tu Jangan tahun ni eh Saya eh, Nanti laporan saya masalah Laporan senarai set Okey pilihlah tarikh kalau pening sangat letak je lah satu dia. Itu kalau untuk aset kan kalau dia kita ikut QPAR dia lah kan untuk tarikh tarikh penempatan tu. Ha, kalau ada QPAR manual ha, gunalah. Dia masalah yang nak mereka ni tak ada QPAR langsung. Yang tak ada QPAR. Ya betul. Okey lagi satu pembekal. Ha. Ni pun ada masalah. Kalau dekat QPAR lama tu ada nama pembekal ha, tulislah nama pembekal tersebut. Janganlah wujudkan pula. So kalau misal tak ada, uh, macam Encik Nafi cari, Oi, dah penat dah cari, puan ni puan tak ada, saya tak ada lah maklumat saya ni, ok tak payah apa-apa ni. Uh, nama pekerja tu tulis tu, nama rekod. unit rekod harta dan pelukusan. Nama unit kami yang lama. Yang ni memang ketua unit lama wujudkan lah untuk bantu uh, tuan-tuan puan-puan untuk uh, masuk aset. So pilih je, dia, dia tak ada di isu apa-apa pun lah. Kemudian agensi tu bukan ruangan wajib so saya tak payah mention. Kemudian harga perolehan asal dan harga selepas susu susun -susu nilai, tarikh mula susun -susu nilai. Okey. Kalau misal kata harga perolehan asal ni tak ada infonya. Dengar eh. Tak ada infonya nah, tolong buat survey sendiri. Kalau misal kata dekat QPAL lama ada harga. Ah, gunalah yang lama tu janganlah pula gatal-gatal nak survey pula. Saya bukan marah kan, saya cakap saya bagi tahu je. Okey. Untuk harga perolehan asal ni, aa, bolehlah servis. sebab saya pun tak arif dengan barang-barang yang berada di tempat tuan-tuan dan perempuan. Kadang, kadang ada benda yang saya sendiri pun tak tahu apa benda ni. So jangan tanya saya kan berapa harga aa, minta untuk servis ni. Kita tak kisah tau. Ha? Harga anggaran asalkan wujud kipar 2 dengan 3 ni. Tuan-tuan perempuan lebih arif lah. So saya dapat masalah Puan Nazar cakap untuk perabot ni. Eh? Sebenarnya untuk perabot, saya dah minta dengan Jabatan Arti Bina. Tapi mereka bagi uh, katalog tanpa harga. Saya pun tak tahu macam mana mereka ni. Mereka memang bagi uh, katalog kosong je lah. Nama alat je. Nama perabot je. Uh, dia punya ni tak ada. Harga tak ada. So saya minta alternatif kita lah. Kalau kita sampai sampai kesudah tunggu JHP memang tak bergerak lah. So minta untuk harga lah. Just, eh, uh, uh, Syirah uh, boleh ke uh, kalau uh, kita survey kat Shopee je contoh lah Boleh, kita, tak ada masalah At least kita ada boleh, satu boleh. basic lah Haa betul-betul Yang penting harga dia logik lah Janganlah kerusi ni harga RM50,000 lah Contoh jangan macam tu lah Kalau beratus-ratus tu uh, standard lah takde Dia takde pun sampai kita semak Ini harga ni bukan ni pada tahun ni Tak sepatutnya harga ni kita takde semak macam tu sekali. So harga selepas susut nilai tolong letak kosong lah. Memang selalunya dah habis dah tak ada susut dah tak ada value dah. Kemudian tarikh mula susut nilai. Pening lah puan nak letak apa ni lah. Samakan je dengan tarikh penempatan tu. Pilih je tarikh yang sama. Tu tak ada isu. Okay nombor PT. Oh, ni lagi satu. Puan PT ni nak letak apa puan. Okay tak ada, tak ada masalah. Boleh letak kosong ataupun dash. Tu kalau tak dia tak. Kalau ada kena letak. So tarikh PT Pening juga. Aduh, pening puan nak pilih tarikh mana? Ah, ha, pilih je tarikh yang sama tadi dengan penempatan. Tak payah pening-pening. Nombor voucher. Buat nombor voucher tak ada. Okey, tak apa letak kosong ataupun dash. Ini maklumat yang tak ada tau. Kalau ada, ha isilah. Ha, ni kan saya cakap tak ada, tak ada semua dia letak tadi. So, refer lah kalau ada letak, kalau tak ada buat anggaran ataupun kosong ataupun dash. So macam tempoh jaminan ni uh, dia bukan medan wajib so tak apa biarkan je dia akan automatik satu kat sini. So keadaan dia terima pilih lah set ataupun tidak set. So kalau macam PC aa, datang sekali set. Okay saya nak ajar satu eh. Kalau macam PC kita daftar dia sebagai set. Kita berpegang dia kepada CPU lah. Maksudnya ibu dia adalah CPU. Macam dekat benda bendahari kita buat aa, contohnya macam sekarang semua PC ada set-set dia. So yang itu kita pegang sebagai satu set untuk kita wujudkan Q2. Tu so kalau Q2 lah, kalau Q3 Q3 lah. So misal kata for the future uh, PC tersebut monitor dia rosak. Monitor dia uh, rosaklah senang cerita, kena tukar baru. Kita tak lupus tau. Sebab kita berpegang kepada ibu dia. Ibu dia adalah CPU. So, maknanya uh, dia diperbaiki uh, sajalah diganti dengan CPU baru. Eh, sorry, monitor baru. So, kalau monitor dia, eh, uh, CPU dia rosak, baru kita mohon untuk lupus. So, lupus one set. Sebenarnya dia tak lupus one set pun. Dia lupus hanya CPU je. Tapi kita anggap dia one set. Sebab kalau kita nak pecah-pecah mouse lain, keyboard lain, dia akan jadi masalah So uh, tapi puan nanti kan ada lambakan sebab kita selalu kalau ganti kita ganti one set dengan monitor semua. Okay monitor yang lama tu dia akan jadi stok alat ganti. Contoh yang kita dekat bendahari. Amalkanlah. Then uh, pegawai teknikal dekat sini saya dah minta untuk mereka buatkan listing mereka khas nilai untuk stok alat ganti tu. So maknanya kalau ada monitor ada lima. Tuan, ada lima monitor yang tak ada uh, CPU Dia akan jadi uh, Stop alat ganti mereka je lah So kalau set Set lah kalau tidak set, set. Okay lagi satu Saya perasan ada masalah orang ni Suka setkan printer Laptop PC Dengan satu alat Saya kalau boleh separate kan eh Sebab Uh, kalau laptop tu hilang Kita nak buat laporan harga Laporan kehilangan Susah nak detect harga laptopnya berapa So kalau alat-alat yang boleh digunakan kat tempat lain Maksudnya dia tak bergantung dengan alat utama tu uh, Tolong daftar asing lah Ini lebih kepada Sebenarnya yang saya nampak Kadang-kadang beli peralatan besar-besar ni Contoh macam dekat Makmal lah Dia akan datang sekali dengan PC ataupun laptop saya mohon PC dengan laptop ni daftar asing lah. Kiparnya berlainan. Sebab pernah jadi dia hilang lah laptop. Tapi bila kita tengok eh, dia hilang PC. Bila kita tengok alamak dia daftar sekali dengan dengan apa tu nama dia alat tersebut. So ada masalah untuk kita buat pelupusan lah. Pelupusan pula hapus skill. So kalau pelupusan pun ada masalah. So minta asing lah. Yang penting printer, laptop, desktop. Ha, PC lah. Kalau datang sekali dengan aset besar, minta untuk daftar asing. Pilihlah set ke tidak set. WIP siap ni tak bayarlah. Itu lebih kepada kami tu. selenggara ya ataupun tak ya lah nak selenggara kan. So code unit. So ni pilihlah set atau unit je. Yang lain ni tak tahulah. Ni dia macam sekali dengan dengan store punya. Lepas tu macam-macam ada ni. Okey, kemudian jenama model sili pembuat. Boleh tengok dekat asset yang ada tu. Kalau masih clear lagi boleh isi. Kalau tak ada letak kosong ataupun dash lah. Jangan stress-stress nak nak pergi. Puan saya, saya tak boleh isi ni. Nombor sili pembuat saya tak ada. Tak apa letak je kosong. Jangan sedih-sedih. Kalau ada kita letak tak ada tak apa. Kita biar kosong. Kemudian okey bawah. Penyelia ni adalah pegawai yang bertanggungjawab lah. Pegawai asset lah selalunya. So boleh letaklah nama siapa. Contoh macam saya. letak saya lah. Ni saya bagi contoh kan nanti dia orang letak saya juga Sebab pernah jadi saya tengok dekat cash line tu bila kita ajar untuk isi cash line kita bagi contoh UJ03 bendari habis dah semua letak UJ03. Ni contoh eh ikutlah penyelia masing-masing. Kalau Puan Nazah letaklah Puan Nazah. Contohnya. Ha, itu saja. Itu saja untuk apa ni nama dia? Import asset Ada soalan? Eh uh, Syira, kalaulah hmm. kita ganti desktop office monitor kita pakai yang lama kita CPU je so monitor monitor lama CPU baru so CPU tu kita kena lupus bila daftar aset baru tu ha CPU baru lah CPU baru so monitor tu bawa ke CPU baru ke asing tak bawa sekali dia kira jadi satu set baru lah so yang lama tu kita kena lupuskan rekod dia lah CPU sorry monitor tu ada ke apa ada sebelum ni ada yang dia dia apa dia daftar sekali kan oh dia masuk masuk kanazat dia sekali dengan CPU lama tu ah uh ah -huh. masuk oh, terkoyak Lupuskan kan? lupakan uh, dulu yang lama dekat Q. Hmm? Lepas tu baru daftar yang baru maksudnya nanti kita daftar CPU baru nanti dia punya komponen desktop Eh desktop pula apa? Ha, monitor. Ha. Ha, ya betul macam tu. Ha. Gitu keedahan. Okay. Sebab kita nak daftar satu satu ni kita pun tahu kesian kan monitor lain. Ada persoalan soalan tak? Clear tak? Sorry saya memang bagi taklimat santai-santai je macam Ada soalan boleh tanya. Kalau malu boleh email saya lah. Kalau malu boleh type kat situ ko. So kita boleh share sekali dengan kawan-kawan kat dalam ni. Puan Syairah, saya ada satu soalan. Untuk uh, update ni, untuk kemas Ah, saya, saya Aira. Dengar ke? Slow kak. Nah, dengar, dengar, <laughs> dengar, Sorry. Nah. Puan. Uh, so, un... sikit. Ah, saya dah kuat ni. Kasi menjerit dalam rumah. <laughs> <laughs> okay. Inventory dalam sistem bukan kemas kini dia macam ni uh, tahun 2017 2015 yang kita belum masuk lagi perabot tu dalam sistem jadi dia dah hmm. jadi unit finding kan last year hmm. okey jadi untuk langkah permulaan ada kena buat step daripada awal maknanya buat apa uh, dalam betul so. prosesnya proses kerjanya Sorry, sangkut-sangkut ke saya yang dengar sangkut-sangkut? Sangkut, sangkut. Okay sangkut? Haa. -ha. Dengar tak? Dia ada yang akan cakap tu putus, Kak. Okey. Haa. -ha. Saya perlu buat proses penerimaan aset, eh, eh proses penerimaan uh, aset inventory seperti biasa ke dalam sistem utility oh, fee tu? Ha -ha. Aset lama eh? Haa, uh -huh, aset lama. Okey, untuk, okey, ni saya nak tekankan eh. Kita ada dua jenis tau aset baru dengan aset sedia ada. Aset sedia ada ni adalah aset lamalah, aset yang dahulu-dahulu zaman dahulu, dahulu kala tu, zaman jahiliah tu. Yang betul. itu kita guna import aset saja, bukan daripada penerimaan. Penerimaan okay. tu untuk aset baru je. Untuk baru saja. So import aset ni lah yang saya tengah bercerita ni, okey. apa ni gunakan untuk aset sedia adalah. Okey, betul maknanya kita guna tab yang se sekarang yang puan tengah bentangkan ni lah. Ya yeah, betul yang saya tengah okay. bebelkan ini. Sebab saya percaya ada juga ramai rakan-rakan kita yang baru kenal proses kerja ni. Sebab ada yang baru bertukar PTJ. Betul. Jadi mungkin ada yang belum faham dengan sistem. Ya yeah, you yeah, uh, ni dia jadi masalah sebab orang selalu bertukar-tukar. Saya faham. Betul. Betul. Saya pun rasa dah cakap banyak kali tapi ada uh, orang pun uh, orang baru susah so, sama. Saya akan ulang benda yang sama. Okay, Puan. Terima kasih. kita, gunakan import asset. So, ingat eh. Dalam dalam kepala tuan-tuan perempuan. Kalau aset baru, kita akan mula proses di sistem daripada terimaan aset. Kemudian dia akan ke pendaftaran untuk uh, uh jadi Q4 2 dan Q4 3 lah. So untuk aset sedia ada, aset lama, Uh, kita akan uh, masukkan maklumatnya pada import asset Untuk wujudkan QPR2 dan QPR3 Dan saya tahu akan ada masalah bila kita cari dekat senarai asset Kita type-type pun tak keluar Okey maklumkan pada kami Sorry ya. yang ni saya minta maaf buat banyak Kita kita dah minta teknikal ni kan tapi mereka tak boleh buat So itu je lah kaedah yang saya boleh tolong uh, Kita akan uh, tengok case by case masa ni ada lah yang daripada COE rajin jugalah email saya cakap tak nampak so tutup Selalunya lepas tak limat macam ni ah, mesti ramai yang email saya. Saya terima je tak kisah. So email saya hmm, saya letak ni. Itu email saya. So once siapa dah email saya, eh, dia akan dapat nombor handphone saya. Saya tak kisah boleh whatsapp saya. Tapi kalau call uh, masalah sikit lah kadang-kadang saya tak angkat nombor saya. Tak kisah. So boleh whatsapp saya dulu lah. Ada apa-apa lagi soalan? Sama-sama. Ini siapa nak slide? Oh, boleh saya bagi slide dengan recording. Harap-harap clear lah sebab taklimat macam ni kadang bila kita dengar tu tak sama dengan waktu kita buat sendiri. So kalau rasa terstuck waktu buat tu boleh tengok balik lah saya punya saya punya slide ni. Rasanya selalunya akan ada masalah pada sodo ni. Itu benda lah sodo ni kan. Sebenarnya lebih kepada code account lah ni. ke Puan Azhar, uh, seandainya kalau diam tandanya setuju, faham aku tu. <laughs> so ada lagi pertanyaan tak? Sebab sementara penceramah kita ada, saya pun tak expert pun yang SSA ni, biasa tanya Syira juga. Kalau tak faham, tanya Syira. Memang akan whatsapp Syira ni macam mana? So kita tanya pada yang pakar. So boleh je email saya, uh, once email saya terus dapat nombor telefon saya, nombor handphone. Saya tak nak bagi terus lah. Saya nak orang email saya dulu. <laughs> so kalau dah ada email dan Bukan saya sudah. dah bantu, so, kamu di dapat. saya ada perasan saya, Puan Syida ada tanya dekat chat uh, pasal aset ni yang beli dengan geran. Beli dengan geran kenapa? Yang mana-mana? Ah, -mana? uh, tadi ada tanya dekat chat tadi. Uh... Soalannya, okay, uh, aset under geran tu mana -mana? kan? Saya nampak soalannya aset underground penyelidikan tak termasuk dalam audit aset alih ni kan Dia nak tanya masalah. dalam Dia kalau bawa RMC, uh, RMC lah bawa bajet R tu Tapi kalau dari segi dokumentasi dia kena compare sekali tak puan untuk auditor dari PTJ yang nak, nak tengok Dia kena sekali kan atau berasingan tapi rasa berasing kan? Puan Nazar macam mana? Sebab saya Tapi rasanya lain um, Kalau ikutkan, kalau kita ikut perkeliling lah Kita kena audit semua aset kan tak kiralah bajet mana Aset yang ada semasa uh, yang baru dengan yang sedia ada lah Semua bajet kita kena audit kan Tapi kalau RMC dah buat, pada saya tak buat pun tak, RMC tak apa RMC dah buat tak eh sebab saya dulu. rasa dia macam pilih sampel Oh dia pilih sampel ah, lah. Dia eh, macam ni. Uh, tanggungjawab aset tu bawah siapa? Kalau bawah RMC dia yang kena semak. Ha, itu je. Okay. Dia kalau jadi uh, misal kata dekat bilik uh, uh, Puan Nazah ada 15 barang. Dua barang tu uh, RMC punya contoh. Kalau jadi apa-apa dekat barang tu RMC yang bertanggungjawab. Kalau rosak RMC yang repair. Kalau buat pergerakan RMC yang update kemas kini. Maknanya RMC yang bertanggungjawab. Ha, itu pun samalah dengan uh, pemeriksaan ni. Siapa owner dia? Owner dia yang bertanggungjawab pemeriksaan. Owner I. ketua ketua projek lah. Ha, tadi macam tu. Kalau owner kau projek di PTJ, PTJ tu lah bertanggungjawab, betul tak? Kalau owner macam tu. tu. Project, ha. Tapi kalau ni RMC yang ambil tahu ke rekod report dia semua? Hmm, setakat ni RMC memang kalau dari segi rekod aset ke UTM Fin dia buat sendiri tau, bukan bukan PTJ tu lah. Ha, dia ada rekod dia lah. Kalau ikutkan pun dia dalam proses untuk merekodkan semula harta-harta tetap ni inventory ke UTMP. Sebelum ni dia tak ada tau Syira. Kita memang masukkan dalam musyarat pengurusan TNCPR kita minta RMC masuk sebab ada isu kan. RMC punya ni macam pening ya, sikit lah. Saya fikir ada beberapa isu juga. Ada isu tau. Cuba semak dengan RMC. Aset-aset yang tu memang by sample ke? Kalau dia pick up by sample terpaksa lah. Uh, uh, ni pihak uh, contohnya macam uh, Puan Nazar kena identify lah. Kalau mereka tak buat pemeriksaan kat atas set tu uh, kena buat lah. Sebab patutnya tak boleh by, by, by sample. Dia kena sample. Uh, semua. Apa saya akan confirm dengan RMC. Kena dah sebab dia yang penting, pemeriksaan ni bertindak sebagai uh, siapa owner kalau jadi apa-apa dekat aset tu siapa yang bertanggungjawab kalau misal RMC yang bertanggungjawab, ah, dia lah kena buat pemeriksaan ha? dia macam tu, pegangannya macam tu pegangan, ha? macam tu lah ada beberapa soalan lagi saya nak tanya Baba. Assalamualaikum uh, saya untuk oh, alasan saya, uh, saya ni agak, agak bepek lah. a uh, boleh hmm. saya tahu saya nak confirmkan sebab kadang-kadang borang punya warna borang ni selalu berubah-ubah sejak virus sekejap hijau jadi boleh saya confirmkan tak yang yang sekarang a uh, inventory borang warna apa a uh, asset warna apa ya yeah, saya share sekejap eh Ini okay, ni warna-warnanya. Kalau bawah sekali, dia akan confuse pula. Atas tu banyak warna pun dekat bahagian bawah ni. U pa 2 untuk bajet A, R dan Q warna pink. Bajet U dan D warna biru. Untuk U pa 3, bajet A, R, Q warna pink. Dan juga bajet U dan D warna Kata ya, suruh ni QPA ni kita ikut jenis bajet Bukan dia berubah-ubah Dia berubah mengikut bajet tu ha. Kalau AQR pink nah, Macam tu lah Tapi Okay ada tapi uh, Misal kata Waktu pembayaran contoh uh, perempuan hantar QPA 2 draft Yang tu putih pun tak apa Ini sebenarnya untuk QPA sebenar lah Dah pening lagi Jadi <laughs> Senang ikut je lah kali ni kan pening pula Kesimpulannya kalau kalau bajet tu menggunakan bajet Q, tak kisahlah di inventory atau asset, kami kena print atas warna pink. Pink lah ya. Ya, eh, okey ikut oh, bajet. Rasa Sebenarnya last lah yang saya akan Macam, saya ingatkan kan macam harta tetap warna lain. Inventory warna lain. ya, <laughs> yeah, ni sebab uh, Pelaporan laporan kot isu uh, warna ni. Memang ada dalam perkeliling benda hari ni. Sebelum saya masuk benda hari Okey, okey. Terima kasih. Sama. Puan, saya bacakan soalan dari Encik Nabil. Nabil Kalau aset asalnya under geran penyelidikan, kemudian ketua projek penyelidikan nak bagi aset kepada RC selepas geran dah tamat. Bagaimana prosesnya untuk daftar semula under RC? Mohon pencerahan. Okey, yang ni... Uh sistem baru saya dah cadangkan kita boleh buat pindahan macam tu je tau tapi disebabkan sekarang kita guna pakai sistem sedia ada dia tak boleh so saya mohon untuk mana-mana yang under geran penyelidikan RMC mohon lupus dan pindahlah so maknanya RMC mohon lupus uh, dengan alasan pindah kepada RC contohnya dan RC akan buat import aset yang macam saya ajarkan tadi So daftar semula under RC tu um, macam tadi lah saya sebut. Uh, maksudnya uh, buat import asset dan charge line nya pilih charge line basic RC lah. Clear ke? Okay, saya rasa ada nak tanya pasal lupus. Okay boleh nak tanya pasal lupus pun boleh. Hai Mochira. Ah ya nak tanya pasal lupus. Uh, so baru-baru ni uh, dekat PTG saya ada ada perabot yang yang dah lama sangat saya rasa perabot tu dah lebih satu dekat dekat situ. Kita tak ada rekod, tak ada rekod ataupun surat beranak perabot tu. Betul. Uh, dia dalam keadaan baik tapi bahagian dalam dia dah dah ada anak-anak jadi bos saya minta saya lupuskan. Jadi macam mana saya nak lupuskan tanpa rekod tu. Okey, sekarang kita memang dah tetapkan kena ada rupa tiga untuk perabot lah. So saya faham. Malah puan susah lah nak buat baru tak ada maklumat. Okey tak apa. Kita bagi kebenaran. Uh, banyak tak? Ada enam, enam set. Enam set sofa. Kerusi. Okay, kalau ada banyak macam tu, Uh, guna je uh, QPA 3 manual isikan maklumat perabot harga tu letak je harga anggaran tolonglah letak je harga anggaran kita kita tak ada isu apa, -apa. nak nak perabot nak, nak nak perabot lah so uh, isikan satu contoh kalau banyak isikan satu QPA 3 uh, dalam tu uh, letaklah kuantitinya berapa contoh ada enam so belakang tu uh, listkan kita buat buat macam tu lah. So saya macam kesian. Sebenarnya kalau boleh saya nak setiap satu alat setiap satu perabot tu ada dia punya kipar tapi saya tahu ada ada masalah untuk buat. Saya pun kesian lagi pun benda ni nak dilupuskan. So saya benarkan lagi. Saya beri lagi kelonggaran. Buat satu kipar tiga depan dan belakang tu senarai yang mana yang nak dilupuskan lah. Harga tolong lah. Tak kisah anggaran. Letak je anggaran. Sebab dekat QPAR 17 memang kena isi nilai harga. Sebab yang isi isi nilai harga tu bukan kami. So uh, okay, apa yang perlu buat? Isi QPAR 17. yang berkaitan contohnya ada 6 buah sofa. Eh sofa lah. Apa yang tadi? Uh, kursi. Salah kursi. And then belakang dia lampirkan QPAR 3 yang baru dibuat. Belakang QPAR 3 tu ada lagi dia punya senarai. Kalau kalau rajin nak buat setiap satu kipah lagi bagus. Kalau rasa keberatan ataupun susah, wujudkan satu dan belakangnya senarai. Saya faham perabot uh, especially dia akan jadi banyak. Kalau kursi boleh jadi berbelas, berpuluh. Saya pun kesianlah nak nak buatkan satu-satu. So uh, ambil satu saja kipah tiga dan belakang tu senarai. So puan saya tak tahu tahu nak letak berapa. Letak je anggaran. Saya pun saya pun uh, kita pun tak boleh letak sendiri. Kita akan semak dan kalau tak complete memang kita akan pulangkan. So letak je lah tahun bila. Tapi jangan letak tahun semasa Eh. Boleh letak lah. Kalau dah geput lama sangat tu mungkin tahun 2000 ke. 2001 ke. Clear ke? Kira nak tanya eh. Untuk perabot. Nilai berapa yang kita perlu masuk dalam PDM fee? Sebab ada juga yeah, yang tak yeah. Okay, saya, kita nak tahu berapa yang kena masuk, berapa yang tak perlu masuk. Sebab kan kadang-kadang perabot benda kecil je. Apa-apa, hanger baju, hanger baju kot. Ya, yeah, tu. hanger tak payahlah sekarang. Contoh, contoh. <laughs> Nanti dia punya complicated fikir, eh ni benda kan nak kena masuk. Ah, ha, lepas tu kalau yeah. macam binek yang dah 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 sedia ada dekat dinding tu kan. Maksudnya itu dah kira bangunan kan sekali dengan bangunan. So kita tak perlu kau datang sekali dengan bangunan Dah melekat tu tak payah. Payah kan? Kalau perabot kerusi-kerusi plastik tu pun kena tau. Okay Ya harga eh. Susahlah harga ni sebab kita punya perkeliling uh, uh, a silent tau. Ah uh, dia tak ada bagi tahu berapa nilainya. Hmm. Kalau macam lukis lukisan dinding, perlu ke tak perlulah kan? Itu macam ada setiap lukisan lama dia ada bakut tau Haa ah, kalau oh. semua sebenarnya semua dia ada Dia Sebenarnya uh, dia macam ni Kalau hilang benda tu jadi isu tak Kalau lukisan tu yang berharga adakah jenis-jenis lukisan berharga tu mungkin ada isu lah Tapi sebenarnya ketetapan dia uh, sebab once kita dah daftar dia sebagai uh, eventually macam harta tetap tak ada masalah lah kita sekarang harta tetap. Bila once kita dah daftarkan dia sebagai eventually tanggungjawab kita adalah untuk buat pemeriksaan ke atas uh, eventually tersebut lah. So kalau misal kata kita rasa uh, eventually yang harga RM20 tu uh, tak perlu untuk kita buat pemeriksaan tak payahlah daftar. Dia lebih kepada uh, sebab kadang-kadang ada PTJ yang rigid tau. Semua benda dia rasa takut kalau uh, apa ni staff hilang nanti macam mana tu macam mana kita nak tengok kita nak kena tengok report tu kalau macam tu you daftarkanlah sebagai inventory ah dia lebih kepada macam tu so kalau macam lukisan tu contohlah dia sebenarnya ada harga kalau hilang itu PTJ akan nak nak cari siapa so macam tu kena daftar so kalau macam benda yang macam bingung ke tu tak payahlah hmm tu kita contoh ada macam -macam kita kita yang sendiri identify uh, dia punya tu. Yang penting uh, bukan harta, uh, bukan alat yang luar Kemudian uh, dia punya condition adalah setahun tu dia uh, possibility untuk dia rosak ataupun uh, tak boleh digunakan tu uh, rendah. So okay. maksudnya jangka hayat dia tinggi tu kita record lah kan. Dan kalau barang tu memang ramai orang suka, so kita record lah. Ah betul. Yang suka orang uh, boleh ha. sebab semang. kita boleh tawar kan boleh tengok orang oh, siapa kan kalau benda yang macam lukisan memang kat dinding tu je tak perlulah kan dan lukisan tu pun orang bagi sebenarnya maksud tak perlulah tak perlu tak perlu eh, eh banyak ke soalan ada soalan boleh, an -an -an -an. eh kau boleh <laughs> boleh pula saya baca yang anak-anak -an ni jahat ni fitri ni macam kenal je siapa Siapa eh? Nak tanya lupa tadi saya dah jawab ada aset under grant penyelidikan bawah RMC tetapi dulu ketika projek sudah pencin, ketika projek sudah pencin nanti ada bagi kifah kepada RMC. So saya kena daftar semula ke RMC. Okey. Uh, first satu kita nak kena semak sama ada uh, rekod dalam sistem ada ke tak? Kalau ada bakut uh, mohon buat semakan dululah. So kalau misal tarik -tarik, tak jumpa boleh uh, direct tanya pada saya saya boleh semakan kalau memang tak ada maksudnya belum ada record, So pihak RC kena daftar masuklah guna kaedah yang import asset tadi tu. Lagi satu uh, ini slide. Okey slide nanti saya emailkan session kewangan Okay. okay untuk pelupusan, pelupusan saya jugalah boleh email, uh, boleh nak tanya apa-apa ke boleh direct tanya pada saya dan staff saya lah. Tapi yang buat proses kerja-kerja lupus ni uh, Encik Ismail lah. Okay, kalau aircon perlu ke kita masukkan dalam senarai untuk diaudit. audit? Uh, sepatutnya aircon aircon tu aircon split. Eh, sebenarnya aircon pun semua. Sekarang ah uh, JHB pun aircon aircon baru pun dia dah start daftarkan dalam sistem lah. So sepatutnya aircon pun asset lah. Sepatutnya kena ada bakul. Lah. Kalau misal kata tak ada, ah uh, kena hantar eh kena hantar pula. Kena ah uh, import e masuk lah. Sebab aircon pun kena curi kan? Ah, <laughs> kena curi. <laughs> Aduh segam Okay kalau misal kata uh, JHB ni dia kadang ada masalah tau. Dia yang bayar proses semua kat dia tapi hak milik semua dekat PTJ. Nanti dia bagi QPA manual je dekat PTJ. Saya perasan jadi macam tu. So uh, minta tolong uh, kalau dah Cuma uh, saya minta simak lah kalau terima pada tahun semasa uh, mohon uh, Betul. ambil kena email saya dululah untuk saya saya nak kena tahu dah di upload eh, dah di import masuk ke belum. Untuk akaun uh, Puan uh, Nur Fatimah tanya ni kalau eh, akaun lama uh, for sure tu tak ada surat beranak kalau JHB. So minta import masuk lah. Tapi kalau akaun tu baru terima tahun ni tengok tak ada bakut pun ataupun tak ada surat beranak, uh, mohon maklumkan kita lah ataupun minta maklumat daripada JHB. Dia akan bagi QPA. Selalunya dia akan bagi QPA manual tu. So uh, minta kami semak dulu lah sama adiknya dah didaftarkan ke belum. Sebab JHB ni dia memang akan serahkan kepada PTJ untuk uh, uh, buat daftar harta dia lah. Selalunya kita akan dapat kawal lah aset-aset baru ni. Kita akan minta untuk komplitkan daftar harta baru kita bayar. So lain-lain. Kalau -lain. ada masalah boleh. Memang boleh je email saya. Saya tak ada masalah. Cuma jangan marah-marah saya lah. Saya tahu aset ni memang dia punya ni memang pening sikit tapi uh, tak apalah sama-sama lah kita bersabar dan betulkan apa yang tak betul. Okay, Puan Azhar, okey ke? Okey, okey. Ada lagi yang nak bertanya sebenarnya dah kalau ikut sebe pukul sebelas kan kita dah lebih dua puluh minit ni. Ada lagi? Sorry, uh, Nazar, nak tanya satu soalan lagi boleh tak? Boleh. Okay, hey, saya uh, apa tu nama uh, dah ada lup, buat satu pelupusan tau uh, uh, kita dah daftarlah dalam sistem uh, dan ada pegawai daripada bendahari datang dah sign borang yang hard copy dan dia dah bagi dekat kita borang yang dah tulis lupus anak pun dia dah ambil tapi dalam sistem masih lagi belum approve macam mana nak buat ke abaikan je itu tindakan dia memang pihak kami kita takkan lupuskan selagi belum masuk mesyuarat kita ada mesyuarat jawatankuasa kewangan Okey, walaupun pegawai tu dah datang dan ambil barang ya. kami masih men perlu menunggu mesyuarat untuk approve dalam sistem ke? Ha, kita untuk ada open. banyak mesyuarat. Lepas kita buat pelupusan kita akan masuk mesyuarat jawatankuasa. Ni just sharing lah jawatankuasa pelupusan. Ha, waktu jawatankuasa pelupusan tu kita nyatakanlah pelupusan daripada, kita by quarter mesyuarat pelupusan ni by quarter so kita akan maklumkanlah daripada Januari sampai Mac kita dah lupuskan sebanyak ni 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 dengan senarai. Contoh Puan Suriani ada buat. So termasuklah dengan set tersebut. So lepas daripada uh, mesyuarat pelupusan tu saya sendiri yang akan buat kertas kerja pelupusan masuk ke jawatan kuasa kewangan. Bila dah masuk jawatan kuasa kewangan, jawatan kuasa kewangan luluskan baru kita boleh uh, keluarkan daripada akaun dan keluarkan daripada senarai. Itu ha, prosesnya. Sekarang ni uh, jatuh kuasa kewangan uh, dia macam tertangguh sebab ada masalah dengan ahli kot. Ahli ada perubahan macam tu lah. Selalu Bulan berapa aa, tu Puan Sulia ni? Baru lagi eh? Aa, daripada awal tahun hari tu. Itu dah tu selalunya daripada benda hari datang, aa, tulis lupus dekat borang borang hak kopi kami, ambil masa berapa lama biasanya baru sistem akan clear status pelupusan tu. Selalunya kita bergantung kepada uh, Kelulusan jawatankuasa kewangan uh. Kalau selalunya baik lah Meeting cuma jawatankuasa kewangan tahun ni macam uh, lambat sikit lah Saya rasa ada masalah dengan ahli kot. Jadi uh, kiranya saya abaikan je lah ya ha, uh, Itu adalah sebab tindakan, tindakan, tindakan keluarkan daripada, daripada uh, Contohnya ada berlaku kehilangan Dengan pelupusan uh -huh apa sekira tu hmm. uh, memang pihak kami yang akan keluarkan. So jangan risau. So Misa kata Jadi, nanti mungkin kata pemeriksaan audit boleh ha, dah declare tak je dah kata uh, listing uh, audit ada lagi termasuk uh, item tersebut uh, tak takpelah dapatan dia um, uh, Puan Surah ni uh, mohon cakap dah lupus lah. Yang dah chop lupus tu semua uh, Puan Surah ni ada kan? Dia punya salinan kan? Betul ada. Ha, kalau ada tak apalah, tak ada masalah pun. Alright, okay. Terima kasih Puan. Cuma pemeriksa ni kena alert lah kalau dah dinyatakan lupus, tulislah lupus. Janganlah cakap alert tak ada hilang pula. Tapi sebenarnya dilupuskan. Itu pun kena tengok balik lah. Lagi-lagi boleh tanya lain. Hilang. Okey kalau hilang nak buat apa? Saya just share je ya. lah. Kalau hilang perkara pertama kena buat ha, laporkan kepada ketua jabatan. Laporkan ni bukanlah buat laporan bertulis je. maklumkanlah whatsapp ke call ke. Ha, kemudian dengan segera pergi ha, buat laporan ha, ke balai polis. Dan juga apa ni nama dia bahagian keselamatan. So selagi bahagian keselamatan tak buat sesatan dan laporan tak dibuat. Pihak kami iaitu unit set tak boleh bawa ke next step lah. So kalau hilang dekat luar kampus pun kena maklumkan bahagian uh, keselamatan. So uh, polis dengan keselamatan ni dalam tempoh 24 jam uh, sebab kita nak make sure uh, kita boleh claim uh, lah. Kemudian uh, ketua PTJ kena sediakan uh, a QR 28 a uh, iaitu uh, wala setlah. So uh, ketua jabatan kena sign uh, dan kemudian submit kepada unit aset kupa 2, A eh, kupa 28, kemudian uh, dengan surat beranak aset lah. Sama ada kupa 3 ataupun kupa 2 aa, berserta dengan report polis. So, uh, hantar kepada unit kami, unit aset. Kemudian kami akan tunggulah kalau laporan bahagian keselamatan sampai, uh, kita akan compile dan proceed untuk masuk mesyuarat lah. Itu so, untuk, uh, apa ni nama dia? Hilang So saya minta kalau boleh tak adalah sebab susah nak handle lah ni. Sebab lagi satu eh, QPAR 2 dengan 3 ni penting untuk kita identify siapa pegawai bertanggungjawab sekiranya kehilangan ni berlaku. So kalau misal tuan-tuan perempuan ada nama dekat QPAR 2 dan 3 tak di update ke contoh mungkin akan terkait sekali dengan aset hilang. So minta lah untuk update. Contohnya lah kenapa pentingnya QPA2 dan QPA3 Lagi satu QPA2 dan QPA3 ni penting untuk kita claim insurans lah. Apa yang membuktikan uh, harta tu milik UTM adalah QPA2 dan QPA3. Salah satu ni ada apa-apa lagi nak tanya? Okay, kalau tak ada soalan, saya kira saya boleh jemput uh, Encik Jeff eh, untuk wrap up sesi ini. Tapi sebelum tu, saya nak uh, maklumkan juga, uh, urus setia akan emailkan recording dan juga slide kepada semua peserta yang hadir untuk lebih faham. Kadang-kadang mungkin ada yang terlepas sikit atau nak, nak recap balik apa-apa yang bila ada isu tu berlaku jadi saya jemput Encik Jeffrey bin Selamat Timbalan Bendahari Jabatan TSCPI untuk membuat wrap up bagi sesi ini. Silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih uh, juru acara majlis lah. Uh, saya pertama kali saya minta maaf kerana tidak dapat bersama lah di awal program tadi sepatutnya ada bagi uh, sedikit briefing tapi punya ada mesyuarat dengan BSM yang telah diubah tarikhnya lah. Eh diubah waktunya diawalkan 8.30 pagi. Jadi saya rasa ini adalah satu sesi yang baik perkongsian. Ia macam uh, satu perkongsian yang macam uh, bersifat operasi lah saya kira eh. Kerana semua bertanya soalan untuk menyelesaikan isu-isu urusan aset di PTJ masing-masing. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada khususnya untuk kita punya subject matter subject matter expert uh, puan ah uh, puan Shahirah lah eh uh, dia memang terlibat dalam kesemua proses dari segi pendaftaran jawatankuasa dan sebagainya lah uh, jadi beliau lebih tahulah dan juga kalau kita tengok tadi ada banyak-banyak kes yang rakan-rakan kita tanya yang rare yang tidak pernah berlaku yang hanya boleh dijumpai oleh unit pengurusan aset jabatan mandiri saja uh, beliau pun ada jawab tadi Terima kasih atas perkongsian yang sangat bermakna untuk kita semua. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada semua rakan-rakan kita across PTJ di bawah TNCPI yang sudah hadir pada pagi ini. Dan saya rasa input yang diberi insya Allah dapat membantu kita untuk menyelesaikan semua dapatan daripada hasil pemeriksaan aset kita pada tahun 2020. Seperti mana yang saya nyatakan dalam mesyuarat pengurusan kepada ketua-ketua PTJ tuan-tuan dan puan-puan bahawa dapatan um, pemeriksaan aset 2020 kita akan cuba selesaikan supaya dia tidak berulang. Jika tidak ia tidak lah. Setiap tahun kita buat uh, pemeriksaan kita jumpa benda yang sama je. Kita highlightkan benda yang sama dia. Uh, sama juga aset yang tidak dilupuskan tahun kedua pun aset tersebut juga. Jadi ia tidak akan membantu kita lah dari segi pengurusan aset. Dan semua tahu pun kita ada satu audit yang dijalankan oleh unit audit dalam Cuma mereka tak pergi cover sampai uh, aset sajalah dari segi semua lima um, perspektif utama pengurusan tunai, pengurusan uh, apa tu, kewangan secara umum telah di cover. So saya rasa kalau mereka pergi kepada aset mungkin mereka juga akan banyak penemuan. Jadi saya ucapkan terima kasih sekali lagi kepada semua untuk rakan-rakan yang telah uh, mengaturkan, uh, urus setia yang telah mengaturkan sesi ini. Alhamdulillah terima kasih banyak-banyak dan saya kira insyaAllah kita berjumpa lagi lah mungkin dari masa ke semasa kita akan bawakan topik-topik yang lain lah untuk membantu rakan-rakan kita di TNCPM menguruskan apa? kewangan dengan lebih berkesan jadi itu sajalah uh, uh, wrap up untuk um, sesi ini sekian terima kasih, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam, jadi uh, saya bagi pihak urus kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Syahira Zawawi atas perkongsian ilmu yang sangat-sangat bermanfaat. Saya sendiri pun ada benda-benda baru yang saya belajar. Untuk tempoh dua tahun ni banyak sangat kadang-kadang ada try and error. Selalu juga kacau tim-tim uh, tim puan. Jadi saya rasa hari ni punya sharing session sangat bermakna lah. Jadi saya pasti juga lepas ni akan Puan Syairah akan lebih-lebih banyak terima phone call ataupun email. Sebab dah hampir-hampir kepada sesi audit. Surat pun saya dah sediakan. So tuan-tuan yang telah dilantik sebagai pegawai pemeriksa akan menerimanya insya Allah pada petang inilah soal nanti kan. Jadi sekian saja perkongsian kita untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih Puan Syaira. Baik-baik sehat. Terima kasih semua kita uh, yang yang apa ni yang video nanti kita share 1 September boleh masuk eh sebab nanti dia kena apa dulu lambat sikitlah untuk record tu eh